Okey, ada user sebelum ni, dia dia kurang bersosial, dia kurang aktif. Tiba-tiba dia pakai Facebook boom ni, okey. Sehari tu dia post ke 400 group hari pertama. So terkejut, okey. Facebook nampak sangat mencurigakan, dia kena limit. Bila kena limit, dia kena seminggu pula. So dia tak best lah. Okey. Alright. So tak jadi, tak guna F-boom pun, tak boleh nak post pun, tak ada function lah. Okey. Quarantine. Kena quarantine. Kena limit. Lepas tu dah lah kena limit. Tak ada tarikh pula bila habis limit. Setengah limit dia ada tarikh. Setengah dia memang jadi dia limit macam tu je. Lepas seminggu baru okey balik kak tu. Okey, user sebelum ni. Alright. Kedua. Kedua adalah ini baru nak masuk fast action lah. Okey, bila berjaya sahaja buat pembayaran, okey, tuan-puan akan dapat automatic email daripada order sini. Tajuk dia order sini product access. Okey, dan ada dapat WhatsApp sekali. So saya tunjuk email lah. So ini contoh email dia. Okey. So perkara pertama, dekat sini ada 4 link sebenarnya. Okey, ada 4 link. Okey. So ada 4 link. Okey. Yang penting adalah nombor 1. Nombor 1 klik dulu link yang pertama ni. Okey, link pertama ni untuk dapatkan license key, video tutorial dan support. Okey. Alright. Okey, bila klik sahaja link tu, tuan puan akan dihalakan ke satu group Telegram, channel Telegram bernama F-Boom ni. Okey, so tuan puan just scroll paling atas. Okey. Scroll paling atas. So benda pertama tuan puan kena buat selepas klik link daripada email tu adalah klik ni. Okey, request license key with admin. Okey, tekan je. Okey, kemudian minta, mungkin boleh cakap salam, minta key. Okay, salam minta key. So nanti dia akan minta dua benda sahaja. Satu adalah email, kedua adalah receipt. Receipt invoice pembelian. Okay, di mana receipt tu kita dapat dalam email sebenarnya. Okay, kita dapat dalam daripada email, email yang daripada order sini. Macam ni, dia ada bagi receipt. Okey, tapi tak apa, kalau ada isu admin memang akan bantulah. Dia bila dia tahu kita punya email, dia tahulah kita dah beli. Dia just nak double check sahaja. So itu langkah pertama adalah PM admin. Okey, masuk dulu Telegram group ni. Okey, PM admin dulu. Okey, dia akan reply, dia cakap sini akan reply dalam 24 jam, tapi taklah sampai 24 jam. Selalunya kalau paling lewat pun dalam 2 jam macam tu, sebab admin ni ada 2 orang. Okay, saya punya partner dia gajikan 2 orang. So kadang-kadang admin ni dia masuk laptop komputer orang. Okay, sebab kami servis macam tu sekali lah. Kadang-kadang cepat, ada kadang-kadang dia lambat 2 jam lah, dia manusia juga kan. Mungkin okay, dia mandi ke apa. Tapi dia kadang-kadang kalau lewat tu dia masuk laptop orang. Dia masuk komputer orang lah. Sebab sometime ada problem yang tak boleh nak settle melalui tutorial, ataupun tak boleh nak settle bila tengok Facebook group sekalipun tak boleh settle, yang tu dah kena pergi admin lah. So kita ada dua orang masuk laptop. Okay, certain issue yang memang confirm user tak boleh ada guidance lah. Okay, tapi sikit lah, tak banyak, dalam 5% sahajalah. So kalau tuan-puan memang ada isu yang tuan-puan tengok nanti tutorial pun tak boleh, tak ada solution, Facebook group support pun tuan-puan tanya nanti, saya sampai cakap PM admin, memang tuan-puan PM admin kat sini. So ini link dia. Link dia berada di atas sekali F-Boom ni. Okay. So kita cuba sedaya upayalah dari segi support lah. Okay. Itu pertamalah. Okay. Kedua adalah boleh dijemput tengok tutorial dah. Okay. Sebenarnya tutorial install F-Boom. Okay. Boleh tengok sekali lalu, okay. Tengok dulu tak apa, mungkin mula-mula tak faham. Tapi bila nanti nak buat, kita akan tahu, oh macam ni, okay. Tengok sekali lalu tak apa, mungkin mula-mula memang tak faham. Okay, itu nombor dua. Okay, tengok tutorial ni. Okay, tengok ini. Ilmu elak blok dan ban ni, memang dah ada video dia. Okay, tengok dulu, okay. Sebab bila kita tak skip tutorial dan ilmu ni, nanti bila kita pakai,
kita tak sangkut. Sebab ada user-user lain, dia dah dapat key, dia terus pakai without tengok tutorial. Sebab tu nanti dia akan macam-macam masalah, dia rasa sangkut lah. Okay, nanti dia akan tanya banyak dalam group support. Okay, tapi sebenarnya apa yang ditanya tu memang dah ada video tutorial dia. So itu proses yang nak smooth. Tuan-puan tengok dulu video tutorial sekali lalu. Okay, sekali dengan ilmu ni. Okay, tu nombor dua. Tengok video tutorial sekali lalu. Tak faham tak apa, nanti akan nampak benda tu nak pakai. Nombor tiga adalah dari segi ni, join Facebook group support. Okay, bila tengok dalam ni akan ada link Facebook group support. Ni. Okay, sebenarnya dalam email pun saya dah ubah. Dalam email daripada order sini product access, sebenarnya saya dah ubah. Dia terus ada group support dalam email. Okay, sekejap saya cari contoh. Okay, so sebenarnya tuan-puan ada satu lagi extra link kat sini, saya tulis group support Facebook. Okay, just click join. Okay, dan masukkan password Solvi. Okay, so ini group support dia. Okay, kalau tuan-puan tak klik link pun tak apa, search je dalam Facebook ni, Solvi private exclusive group. Ini title ni, tapi link dia dah ada dalam email, dah diberi dalam WhatsApp. Ini langkah ke tadi satu, join Telegram. Okay, request key. Nombor tiga adalah join dulu group support. Sebelum install, join dulu. Okay, sebab nanti bila dah dapat masuk dalam Solvi private exclusive group ni, saya yang akan approve, saya admin. Okay, sebenarnya dalam group support ni best dia ada units ni. Okay, tuan-puan tengok dekat units ni. Dari units ni, tutorial dia lagi lengkap lah. Okay, daripada yang di dalam Telegram. Okay, dalam Telegram ni macam sharing, tapi tutorial daripada permulaan adalah di units. Okay, so tuan-puan jemput tengok units. Okay, so ada dah video. Okay, unit 1, unit 2, unit 3, unit 4. Okay, so dari segi langkah pertama kena buat apa, saya tunjuk dalam ni video dia mengajar daripada awal lah. Buka email, klik apa, nak install apa lah, ada video. Sebenarnya ulangan sahaja apa yang saya cakap, apa yang saya buat tutorial hari ni lah. Okay, so bagi saya kalau boleh tengok dulu langkah pertama ni, unit satu ni, tengok dulu. Bagi habis, kemudian barulah cuba install. Bagi saya macam tu lah. So tuan-puan dijemput, lepas ni tengok dulu unit satu ni, at least bagi habis, kemudian baru pergi ke installation. Yang mana dah berjaya install tu tak apalah, ini yang belum mula lagi nak install. Okay, so itu nombor empat. Okay, alright. So bila kita dah, tuan-puan dah study ni, dua ni, dah nampak dia punya flow, punya perjalanan dia tu, so lebih mudah lah. So kembali kepada nak install. Okay. Okay, so nak install. Alright, key dah dapat, mungkin key dah dapat ataupun key tak dapat lagi pun tak apa, boleh tengok video ni dulu, siap terus ke installation. Installation senang, daripada email juga, nombor dua punya link, iaitu di bawah ni, FBoom Software Download. Okay, so dia ada link bernama mega.nz ni, mega.nz, just click je, just click sahaja. So dia akan loading lah, bergantung kepada kelajuan internet. Okay, internet saya tak berapa kuat sangat, kena tunggu sekejap sebab zoom lagi. Wih, loading lama internet kali ni.
Lambat internet saya sekejap. Okey. Okey, ini adalah video untuk belajar cara install Appboom. Okey, seperti biasa, tuan-puan dapat ini dari order sini, Your Product Access. Okey, so, tuan-puan akan dapat macam ni dalam produk. Yang untuk pintar, tutup, apa-apa, terus tekan ini. Download as it. Okey, untuk mudah, download as it. Okey, ada logo awan. Okey, just tekan sekali saja. Apa-apa, terus tekan ini. Software, nanti dia nama kedua ni di bawah Appboom software download. Okay, just click saja satu kali. Dia akan hantar kita ke satu cloud. Okay, satu tempat yang untuk simpan software. Okay, so kalau tunggu loading tu lambat, internet saya tak kuat. And then saya tunjuk inilah cara dia. Nanti dia namakan mega.nsn. Okay. Bila klik je, dia akan nampak paparan macam ni lah. Okay, daripada mega.nz. So sebenarnya bos nanti kan terus klik ni je, download as zip. Okay. So akan nampak macam ni. Jangan confuse, sangat mudah, tak perlu buat apa-apa, terus tekan ini. Download as zip. Just klik je, download as zip. Nanti akan nampak paparan macam ni, tekan download as zip ni. Okay. Sebab dia akan download semua sekali lah dalam satu folder. Okay, untuk mudah, download as zip. Ada logo awan. Okay, just tekan sekali saja. Okay, so dia akan download masuk dalam komputer kita. Bagikan dia masa mengikut kelajuan internet. Size dia pun tak besar, 16 MB saja. Okay. Okey, bila dah complete macam ni, complete, okey, nampak berjaya, complete, okey. Alright, so boleh. Okey, so bila dah selesai download, bila klik download as zip ni, selesai download, okey, and then dia akan download siap, okey, tekan, bila tepi tu ada arrow, tekan, kemudian show in folder lah. Okey, tekan ni. Show folder. Okey, stop sekejap. Jika anda dah tekan download berjaya, tiba-tiba keluar notifikasi macam ada error detect antivirus tu, ataupun apa-apa masalah selepas tekan macam ni kan, dia keluar macam ni. Okey, okay, maksud dia anda punya... Okey, mungkin akan ada isu bila nak download ni je, tekan apa, cloud ni. Tekan je, dia ada macam keluar virus threat detection dan sebagainya kan. Okay, kalau ada isu tersebut, kalau ada lah. Okay, so tuan-puan semua masuk ke dalam sharing unit saya tadi. Siap saya tunjuk. Kalau ada lah. Okay. Kita sambung balik. Okay, step kedua adalah tekan ni, Appboom software download ni, klik, dia akan keluar macam ni paparan dia, Mega for Business, kemudian klik download as zip, dia akan download. Kadang-kadang dia siap download, dia keluar fail virus detected. So ini adalah software third party. So kadang-kadang kita punya Windows Defender, dia tak nak ada third party software, dia akan buat macam ni lah. So ada solution dia sebenarnya, untuk solution mudah. Okay, saya slowly tuan-puan pergi ke Unix. Okay, so cari cara terbaru install Appboom ni. Okay, video kedua. Okay, so kita tengok dia punya solution balik. Window telah detect benda ni macam ni. Kan? Ada error macam ni kan, fail virus detected. Kalau jadi macam ni, tuan-tuan tengok di komen. Okay, posting ni. Tengok di komen. Okay,
So kalau ada masalah virus straight, okay, saya faham ada yang kena. Okay, cara nak mudah, simple sangat-sangat, pergi cari Facebook group apa Solvi Private Exclusive Group ni, Solvi Private Exclusive Group, pergi units, cari ni video kedua. Cara terbaru install album ni. Okay, dah jumpa video tu, bahagian komen. Saya ada sertakan satu link lah. Okay, so saya ambil lagi link tu. Sekejap. Okay, so jika ada masalah bila album tu detect as virus, okay, tengok di komen. Di komen, unit satu, cara terbaru install album. So ada solution dia di komen. Okay, ada video sekali lah. So ini yang ada masalah detect lah. Kalau tak ada masalah, okey, teruskan sahaja, dia akan keluar, dia akan download masuk dia punya folder tu besar dalam downloads kita. Dia akan keluar macam ni, siap download, dia akan macam ni. Dia selalunya dia akan, bila kita siap download, dia akan masuk ke folder downloads. Okey, file macam ni. Nampak? Okey. Dia punya file nama Album Software version 2.6.1. Selepas kita berjaya download daripada Mega lah, berdasarkan video ni tadi. Okay. Saya ulang sekali lagi. Klik link daripada sini. Okay. Kemudian dia akan sampai tempat macam ni. Okay. Klik sahaja ada awan ni, download SZIP. Okay. So klik, dia akan download lah. Kemudian dah siap, kalau tak ada isu, klik arrow ni, klik show in folder. Bila klik show in folder, akan dia akan buka kat kita folder yang telah di-download. Ni dia punya file. Jika ada masalah seperti keluar macam fail ataupun virus detected, next, tuan puan pergi ke Solvi Private Exclusive Group, cari unit satu, kemudian cara terbaru install album ni, video dia, saya letak dia punya solution dekat komen. Ini. Okay. Solution dia siap, ada video sekali tutorial bagaimana nak settle benda masalah jika di detect virus dan sebagainya. Okay. Kalau tak boleh juga, buat ikut tutorial tak boleh juga, PM admin. PM admin directly. Bagaimana nak PM admin, sebenarnya dalam email dah ada. Bawah sekali ni. Okay. Jika ada apa-apa pertanyaan, boleh hubungi admin. Okay. So ada dua orang yang jagalah. Okay, selain pada tu, boleh juga direct tanya saya di bahagian ni, group support. Okay, group support, Solvi Private Exclusive Group. Tuan-puan boleh terus pergi discussion, terus tanya dalam ni. So saya akan reply juga. Okay. So ada banyak option lah. Tapi last sekali baru admin lah kalau solution tak boleh settle. Sebab bila, kalau tuan-puan tanya kat group support, saya ada solution, saya akan bagi apa dia punya solution. Okay, so kemudian saya sambung. Next, bila dah siap download daripada 5 mega tu, okay, dia akan jadi macam ni, software dia. Saya suka buat apa tuan-tuan puan-puan? Saya suka copy. Okay, saya copy file tu, saya tak cut. Kemudian saya akan buat satu folder. Okay, namakan folder tu album ke terpulang tuan-puan lah. Okay. Nama yang sama pula. Terpulang lah nama apa. Janji ada satu folder. Okay. So, saya buka folder, saya paste. Ini adalah yang dah di-download tadilah daripada Mega. Okay. So, next step. Alright.
adalah right click. Okay, saya ajar slowly daripada awal sebab mungkin ada daripada kita tak berjaya install. Okay, right click. Okay, right click, extract here. Okay, extract here. So dia akan keluar satu folder macam ni. Okay, alright. So next apa tuan-tuan puan-puan, install sahaja. Okay, double click ni. Bila kita double click file ni, dia ada tiga jenis. Okay, tiga benda. Yang ini tak payah usik dulu. Okay, tuan-puan nak install adalah ni, FBOOM ni. Okay, FBOOM ni. So double click je. Macam tu. Okay, double click je. Kemudian next. Okay, double click je logo ni. Cari logo ni. Okay, next. Next. Install. Yes. Okay, yes. Kemudian finish. Siap. Installation siap. Okay, kalau tak ada detection pada virus, installation siap. So selepas berjaya install, dia akan keluar logo ni. Okay, tuan-tuan dan puan, dia akan keluar logo ni. Okay, alright. So tahniah kepada yang berjaya install. Kalau ada isu dari segi virus, sekali lagi saya ulang. Okay, masa nak download tu dah fail. Okay, dah fail dah. So sekali lagi saya ulang. Tuan puan cari Solvi Private Exclusive Group Units. Okay, video kedua, video ni cara terbaru install FBOOM. Di bahagian komen saya dah letak dia punya solution. Okay, di bahagian komen. Boleh buka pula. Okay, so bahagian komen. Kalau tak jumpa, boleh tanya teruslah dalam group support. Saya akan bagi juga solution tu dalam group support. Okay, alright. So itu dah settle. Yang mana yang belum lagi install lah. Okay, next. Selepas dah berjaya install, apa perlu kita buat? Okay, apa perlu kita buat? Ialah kita nak gunakan dia lah. Okay, gunakan dia lah. Okay. So next tutorial macam mana nak gunakan dia adalah di unit 4. Sebab kita dah budget install, okay, kita dah buat persediaan dari segi account, kita dah study cara elak di block, okay, fahami polisi semua, okay, issue antivirus dah settle, dah budget install. Okay, so next adalah kita nak gunalah, kita nak guna. Sekarang kita nak guna. Kalau tuan puan tak percaya faham lagi daripada sini, tuan puan boleh ke unit 4 cara login FBOOM dari mula. Ini ada video dia. Complete daripada awal. Okay, complete daripada, okay, daripada sekarang lah. So dah install, saya klik je, double klik ya. Okay. Kemudian dia akan keluar macam ni. So ini adalah email. Okay, saya nak perjelaskan, email ni adalah email yang tuan puan PM admin. Kan, bila kita PM admin kan. Okay, bila kita PM admin, admin akan minta email. So email yang kita bagi kat admin tu lah, email yang sama yang kita bagi kat admin untuk dapatkan key. Email tu kena masuk dalam ni. Sesetengah user dia bagi kat admin email lain, dia key in dalam ni email lain, kemudian dia tak dapat login. Okay, so license key ni dapat daripada admin. Okay, admin akan bagi. Okay, so saya nak explain. Setiap device dia dikunci by license key. Maksud dia satu key boleh pakai satu komputer, laptop satu masa. Okay, alright. Kalau nak tukar email boleh. Saya rasa tak perlu sebab email ni hanyalah nak login FBOOM ni sajalah. Sebab dia dah dalam kita punya record lah. Tapi kalau katakanlah tuan puan punya laptop PC ada masalah, rosak, kena format, okey, itu PM admin semula. Okey, tanya, minta request kat admin untuk tukarkan key lah. Sebab key sekarang ni dia lock dekat komputer saya sekarang. Kalau saya pindah ke komputer lain, saya login key yang sama memang tak lepas. Okey, dia control dari segitulah. Okey, kecuali laptop rosak ke, nak format ke, ataupun ada apa-apa macam beli laptop baru, okey, boleh request dekat admin. Okey, boleh just PM dia lah. Link dia ada kat sini dalam email lah. Okay, email ni kalau boleh save lah. Okay, alright.
So siap, kita dah masukkan yang betul, kita log in. Alright, kita log in. Sekejap ah, internet. Allah Allah, internet. Okay, so tadi internet saya tak berapa okay, so saya tukar internet lain. Okay, alright, bila login sahaja, tuan-puan punya ni, tuan-puan punya kosong tau, dia tak ada nama-nama macam ni. Okay, dia kosong sahaja, tak ada apa. So first step adalah tekan add profile. Add profile, okay, kita masukkan nama. Okay, nama dekat sini terpulang. Nama ni terpulang kepada kita, cuma kita nak bezakan antara akaun-akaun Facebook kita. Kalau tuan-puan ada banyak akaun lah, macam contoh saya letak nama berdasarkan nama akaun Facebook tersebut lah. Ni nama anak saya, nama wife saya, okay. Terpulang tuan-puan nak letak apa-apa nama, okay. Contoh tuan-puan punya akaun bernama Cik Kia, okay, contohlah Cik Kia, okay. Okay, lepas masukkan nama, tekan add. Dia akan add. Dia akan add kat sini. Okay, dia akan senaraikan. Okay, alright. So, pilih nama tu. Okay. Sebab apa kita letak nama ikut Facebook account? Sebab nanti senang kita nak tahu mana satu account yang kita masukkan. Okay, kalau boleh ikut nama Facebook tersebut lah. Kalau boleh. Saya suggest macam tu lah. So, klik sini. Next, terus tekan launch FBoom. So akan ada isu macam ni. Okay, alright. So setengah orang akan ada isu macam ni. Sengaja saya bagi dia ada isu lah. Okay, ada orang akan, banyak lah sebenarnya. Dia akan jadi 86-88 ni. Okay, so kita dah ada solution. Solution dekat mana? Dekat Facebook group support juga ada solution. Kalau jadilah, kalau jadi. Okay, solution dia ada di sini. Unit 2. Error atau masalah selepas installation FBoom, isu Google Chrome keluar error. Okay, dah ada lah solution dia berbentuk video. Okay, so boleh play lah nanti kalau ada isu lah. Kalau buat tak boleh juga, PM admin juga. Okay, kalau dah buat, cuba tengok video tak boleh juga sangat-sangat, PM admin. Admin akan bantu, okay, dia akan buat. Okay, sebab benda ni simple je sebenarnya, sekejap je. Okay, so cara dia, saya tak, dia akan jadi macam ni. Kan, dia jadi macam ni. Okay, kalau anda tekan OK pun, dia memang masuk dalam software. Tapi nanti tak boleh pakai. Okay, memang keluar macam ni. Nanti bila tekan grab group list pun, tak keluar apa. Macam software tak function langsung. Okay, so kena settlekan dulu masalah tu dengan cara, so download ni. Download Chrome driver version 88. Okay, sebelum ni mungkin ada yang dah try version 86. Saya ajar yang turun ke 86, tapi sekarang tak apa dah, boleh pakai latest Chrome, okay, version 88. Okay, saya nak explain bagaimana nak tahu version Chrome kita, version Google Chrome kita. Okay, atas kanan ni, okay, ada tiga titik atas kanan, pergi ke help about Google Chrome. Okay, so kita tahulah, nampak sekarang ni memang Chrome version up to date adalah version 88 ni, up to date punya. Okay, so dia sebenarnya automatic update tau, kita tak perlu update. So itu cara kita nak tahu kita punya Google Chrome version. Okay, so cara nak settle adalah tekan ni, Chrome driver
Tekan ni je. Download Chrome driver. File dia sangat kecil. 1.5 MB je. Haa, okay, ni saya nak ajar ni dulu. Kemudian baru saya ajar ni. Sebab saya tahu ini masalah paling banyak sekarang. Okay, tapi ada solution. Simple saja solution dia. Dan untuk tuan-tuan perempuan, masalah ni akan settle sebab kita tengah coding version baru. Version baru insyaAllah dalam seminggu macam tu akan siap. So version baru, album ni version baru, dia tak ada masalah ni je lah. Ini dah. Tapi untuk sekarang sebab kita nak pakai sekarang, so kita buat macam ni lah. So tuan-puan hanya perlu cari ni, if you are using Chrome version 88, please download Chrome driver ni. So tekan ni 88 punya tau. Okay, tekan. Dalam video pun ada benda yang sama. Okay, so tuan-puan jangan ambil yang lain, ambil ni Win. Win ni bermaksud Windows. Okay, tekan ni Chrome driver Win32. Tekan. Kemudian dia akan automatic download. Okay, dia akan automatic download. So apa kita buat? Style saya suka tekan arrow, show in folder. Okay, dia akan masuk dalam download. Saya tak nak pening kepala, so saya copy. Copy. And then saya pergi ke desktop. Pergi ke desktop, saya buat satu folder. Sebab senang nanti. Okay, so saya paste kan, dia akan jadi macam ni. Alright. Okay, so macam biasa kita right click, extract here. Right click, extract here. Terus keluar Chrome driver ni. Sebenarnya benda ni lah kita mau. Kita nak benda ni untuk settlekan masalah macam tadi. So nak settle macam mana? Okay, dalam video pun sama. Tuan right click, copy. Right click, copy. Okay. Mungkin tak dapat tangkap sekarang, tapi dalam video tu ada benda yang sama. Tuan-puan boleh rujuk balik dekat units. Okay, saya just nak sekali lalu. Okay, isu-isu yang akan dihadapi lah. Kemudian dah copy Chrome driver ni, apa tuan-puan perlu buat adalah tuan-puan kena tutup dulu FBOOM ni. Tutup dulu. Jangan biar dia terbuka, nanti tak jadi. Tutup. Cancelkan dia, tutup. Bahagian Chrome tu tekan kat mana? Bahagian Chrome yang macam mana tu? Bahagian Chrome, sekarang saya tengah explain jika ada error macam ni. Oh, masa nak download. Okay, okay. First adalah daripada group support, bahagian units. Unit 2, error atau masalah selepas installation. Okay, so klik je ni. Kemudian lepas klik, dia akan keluar macam ni. Okay, ambil version 88 punya lah. Klik je Chrome driver 88. Lepas klik, dia akan keluar ni. Index off ni. Kemudian klik ni, download yang ni. Inilah download ni. Win ni masuk Windows 32. Okay, tekan ni, dia akan terus automatic download dalam kita punya PC. Okay, next adalah show in folder, copy. Memang technical sikit. Okay, tapi kalau follow one by one, saya dah buat video tu, memang slow lah. Okay, one by one. Kemudian kita letak dalam satu folder. Okay, dia akan nampak ni sahaja. So tuan right click, extract here. Right click, extract here, dia keluar benda ni. Benda lah ni, okay, driver dia. Kemudian sambung, copy. Copy benda ni sebab sebenarnya konsep dia kita nak update Chrome driver baru. Sangat teknikal tapi Alhamdulillah selesai dah, betul? InsyaAllah. Tapi masalah ni tuan-tuan perempuan, untuk selepas ni takkan ada dah sebab dia baru update sahaja Chrome 88 ni, baru minggu lepas. 2-3 hari sebelum kita Zoom hari tu, tiba-tiba dia update. So kita bila dah software macam kami ni, setiap masa kena update. Serius, Facebook update kena update, Google Chrome update, kami akan update. Tapi setiap benda ada solution. Jangan risau. Kita akan update lagi. Memang benda ni kena sentiasa update lah. Okay, right. Tapi sementara tunggu benda tu update, kita nak pakai. So kita buat benda ni. InsyaAllah. Okay. Kalau tak boleh sangat, tak apa. PM admin. Okay. PM admin akan bantu. Okay, kalau tak boleh sangat. Tapi saya dah sediakan video lah. Okay, next. Dah copy. So saya kena tutup dulu FBOOM. Tutup semua FBOOM. Okay, kemudian saya kena cari task manager dulu. Task manager, saya masuk dulu task manager. Okay, search je kat sini tau.
task manager. Task manager. Task manager ni adalah komputer kita dia akan senaraikan benda-benda yang tengah berjalan. Itu maksud task manager. Task. Okay, maksud dia segala fungsi-fungsi yang tengah running, tengah berjalan dalam komputer. So, anda kena cari ni Chrome driver ni. Akan nampak Chrome driver 32 bit ni. Okay, apa buat? Pilih dia, end task. Kita kena bagi dia stop. Barulah menjadi nanti. So, ada orang try buat, tak jadi sebab dia tak end task Chrome driver ni. Okay, so ini adalah isu Google Chrome. Ramai juga kena. So, saya kena slowly explain. Alright, kena end task. End taskkan dia. So, bila kita end taskkan dia, dia hilang lah. Dah hilang, barulah boleh last step. Last step tak susah, iaitu pergi cari this PC. Okay, this PC, kita sebenarnya nak cari ini. Kita punya hard disk. C. Okay, alright. C. Cari program files X86. Okay, jangan risau, video tu ada tunjuk one by one macam ni. Okay, program X86. Solvi. Okay, Solvi. Okay, masukkan dalam FBOOM. Okay. FBOOM. Nampak? Ini adalah yang lama punya. Kita tak nak yang ni. So, apa dia buat? Kita tadi dah copy sebenarnya daripada yang kita download daripada internet. Kita copy kan? So, kita paste sahaja. Paste ke dalam ini. Right click. Paste. Okay. Bila right click paste, dia akan replace the file in this destination. Replace lah. Gantikan dia. Replace. Okay. Bila dia akan keluar ni. You need to provide administrator. Tak apa. Continue. Bagi je. Siap. So, masalah siap. Kita just replace dia punya Chrome driver. Okay. So, kalau nak faham betul-betul, memang susah. Saya faham. Tengok balik video. Slowly. Follow sahaja dia punya instruction. Okay. Kalau yang tak kena, tak apalah. Ni technical sikit. Okay. And then, so dah siap. Barulah kita boleh gunakan FBOOM. Yang version sekarang, dia dah tally dengan Chrome driver version 88. Okay, so ada orang tanya, boleh tak FBOOM ni guna yang lain macam Firefox ke Internet Explorer? Jawapan dia tak boleh, sebab dalam Google Chrome sahaja dia ada satu UID yang boleh dia automate. Okay, semua software-software yang automation dia kena pakai Google Chrome dari segi coding dia. Okay, so kita sambung. Ini yang dah tak ada isu, dia tak ada isu antivirus, tak ada isu Chrome. Okay, dalam FBOOM ni masalah yang nak install dua ni sahaja, iaitu dari segi antivirus, kedua adalah dari segi Chrome. Kalau dah guna Chrome yang lama, still boleh running. Yes, kalau tuan punya Chrome 86 yang lama, memang boleh running, tak perlu buat macam ni. Okay, tetapi yang mana yang dah Chrome 88, kena buat benda ni. Okay, yang lama memang dah boleh login, tak perlulah, tak perlu kacau lah bagi saya, sebab nanti tuan-puan akan dapat version update yang baru. So sementara pakai dulu. Kalau boleh pakai, pakai dulu. Okay, dia tak ada isu. Cuma yang ada isu, bila dia baru nak install, dia terkeluar macam tadi. Ada error macam Google Chrome tu kan. Itulah solution dia. Okay, jawapan dia, yang boleh running, running je. Okay, tak ada masalah sebenarnya. Dia just version sahaja lain sikit. Google Chrome 86, 88 version sahaja. Okay, so kita sambung. Tadi Cik Kia. Okay, kita launch. Nampak? Bila dah tally, dia akan, dia tak ada isu lah. So, okay, sebenarnya bila kita launch FBOOM ni, dia akan automatik keluar dua benda, dua perkara. Satu adalah software, satu lagi adalah Google Chrome. Di mana Google Chrome ni, dia akan automatik buka satu Google Chrome. Google Chrome yang dibuka oleh software. So tuan puan kena login Facebook tuan puan dalam ni. Login macam biasa. Login je, log masuk je. Okay, itu sahaja. Dah berjaya, dah boleh run. Alright, login masuk sahajalah. Okay, lepas tu tekan OK. So kalau ada masalah lupa password, tuan puan kena forget lah, terlupa kata laluan dan sebagainya lah. Okay, alright. So dah berjaya login. Kalau katakan dah berjaya login, saya buka yang contoh yang saya punya sendiri, sebab ada satu contoh yang dah berjaya pakai. Okay, alright. Laptop saya pun multitask sangat ni, not responding pula. Okay, so saya nak tunjuk contoh
perkara pertama yang kita perlu buat bila kita dah berjaya login. Okay, alright. Contoh saya pakai ni. Okay, launch FBoom. Okay, alright. So, first time sahaja tuan-puan kena login macam tadi. Sekali sahaja. Lepas tu dia automatik dah. Dia akan keluar kiri dulu Google Chrome yang dibuka software, then nanti dia akan buka yang interface software. Okay. Okay, kelajuan dia bergantung kepada komputer juga. Kadang-kadang dia memang loading macam ni. Just tunggu je lah. Tambah pula tengah Zoom, tengah buat ni kan. Okay, alright. Tengah start internet pun tak berapa laju malam ni, congested. Tunggu sekejap, nampak. So, dia dah keluar. Okay, alright. Okay, so saya nak nak memberi advice. Beberapa perkara yang tuan-puan tak boleh buat bila pakai FBoom. Ada beberapa perkara. Nombor satu adalah jangan tutup. Jangan pangkah Google Chrome yang dibuka oleh software. So ada isu user sebelum ni, kita ingat ada masalah software. Rupanya dia pangkah. Bila dia pangkah, automatik apa-apa sahaja dia buat dalam ni, Facebook account dengan software putus hubungan. Dia putus. So tak menjadilah dia akan jadi fail. Itu nombor satu. Okay, jangan pangkah. Okay, so orang tanya, macam tu saya nak buat kerja macam mana? Okay, tak apa tuan-puan. Tuan-puan just minimize. Minimize. Kalau nak buat kerja dekat Google Chrome boleh. Tuan-puan buka sendiri je Google Chrome yang ada dalam komputer macam ni. Nampak? Jangan kacau Google Chrome yang dibuka software ni. Okay. Kita pakai Google Chrome kita sendiri. So yang software buka punya, minimize je. Bila dia tengah running. Okay. So itu jawapan dia. Okay, alright. So buka Google Chrome yang dibuka. Jangan terpangkah Google Chrome yang dibuka oleh software. Okay, so next, apa lagi? Okay, buka window baru. Kalau buka window baru, buka Facebook juga ada efek tak? Boleh, tak ada masalah, boleh buka Facebook. Tapi, dia punya if, jangan buat macam ni satu sahaja. Okay, saya faham maksud tu. Maksudnya Google ni dah buka Facebook kita. Kemudian kita nak buka juga Facebook kita dekat Google Chrome sendiri dalam komputer. Boleh. Cuma jangan post iklan. Okay, boleh membawang, like, tengok page, buat aktiviti sosial serentak dengan FBoom, boleh. Yang tak boleh, kalau dah terpangkah, kena tutup balik. Kena tutup balik software, buka balik. Sebab dia lost connection. Kalau terpangkah, pangkah aja semua. Software tu buka balik daripada awal. Sebab dia lost connection terus. Okay, so itu je. So kalau kena launch balik. If nak shutdown komputer just pangkah je semua. Membawang boleh, tak ada masalah. Yang tak okey, kalau nak buat boleh. Kami tak halang, tapi advice sajalah. Ada user dia software tengah auto post pam. Dalam masa yang sama dia pun post guna handphone juga. Post iklan. Dia ada risiko lah. Okey, kalau ada setengah user dia jenis banyak account, dia tak kisah, dia nak langgar je, terpulang kat dia lah. Okay, ada risiko sebab nanti takut saat yang mana robot tu post iklan, saat tu juga kita post iklan, serentak. Okay, so Facebook detect IP tau. Mungkin kita ini internet lain, handphone, komputer kita internet lain. Mana tahu kan, contoh. Kemudian dua-dua serentak, IP berbeza. Kantoi. So kena block. Kena ban dan dia mula suspicious lah. Dia keluar bila nak post, keluar macam perkataan, kena letak code tu. Okay, ada isu macam tu. Yang tu boleh tak detect? Okay, dia sebab untuk selamat kan, untuk pakai benda ni selamat, nak buat Facebook ad selamat. Okay, macam saya punya ni, komputer yang saya pakai ni dengan handphone yang saya pakai ni guna wifi yang sama. Okay, kalau kita dah biasa pakai, dia tak kacau IP sebab kita connected IP yang sama. Okay, so saya punya security lah sebenarnya sekarang. Modem saya tu, saya tak bagi orang lain pakai. Saya tak bagi pakai. Okay, sebab saya nak menjaga, bukan kedekut wifi. Saya takut kalau Facebook, contohlah account dia, contoh orang luar pakai wifi kita, dia ada masalah dia punya Facebook. Facebook detect. So tak nak yang tu lah. Tak kena block. Okay. Saya buat benda yang sama tuan-tuan.
robot tengah autopus ini membawang, tak apa. Jangan robot autopus ini pumpus. Itu memang bahayalah, risikolah. Okay, alright. Kalau laptop guna hotspot HP, boleh tak ada isu, janji antara kita-kita punya device lah. Janji Facebook tu memang dah pernah menggunakan internet tersebut. Untuk security, orang kata apa, berjaga-jagalah, langkah berjaga-jaga. Tapi yang ada isu, bila kita punya laptop pergi connect wifi tu, sekejap Facebook kita login kat wifi tu, sekejap Facebook kita login kat wifi ni, kat wifi ni berpindah randa, dia efek banyak. Facebook ni, dia efek dari segi Facebook ad pun dia kacau, dan dia akan jadi check security. So risiko dia kat situ lah. Tapi kalau kita dah biasa pakai hotspot handphone kita juga sendiri, okay, dalam circle kita juga, dia tak ada isu. Sebab saya pun memang tengah buat macam tu, okay, asalkan within our circle lah. Ada beza ke post kat page dengan personal? Kedua-dua tak boleh. Post boleh, jangan pergi share ke group-group. Bila software tu tengah post ke group-group, kita pun masuk ke group-group post iklan. Maksud saya macam tu sahaja. Setakat post dekat Facebook personal, okay, tak ada masalah. Sebab benda tu memang Facebook benarkan kita post ke wall kita, tak ada masalah. Kita post ke kita punya Facebook page, tak ada masalah. Dia tak anggap kita spam. Yang dianggap spam ni bila post ke Facebook group ataupun pergi komen orang punya posting dekat Facebook group, itu dia ada security sikit. Bila buat dalam environment kita sendiri, dalam page kita sendiri, personal kita sendiri, dia tak anggap spam. Okay, sebab tu boleh. Okay, alright. Syafiq Aiman, kalau nak post lebih satu group, tak ada masalah. Tapi ada syarat. Yang sebelum ni saya dah ajar. Okay. Saya sendiri running 24 jam. Saya punya laptop second hand ni. Saya pakai laptop second hand je. 300 group sehari, boleh. Dengan syarat account saya dah kuat. Dengan syarat account saya kuat. Nombor dua adalah iklan tak didetect menjual. Okay. Okay. Syaiful Nazran, okay. Macam ni. Saya nak ajar satu teknik yang paling mudah untuk pakai Airboom ni. Satu teknik ni paling mudah dan paling berkesan dan saya sendiri pakailah. Saya tak perlu nak suruh software tu tie copywriting, upload gambar. Dia lambat. Okay. Kalau banyak gambar, dia akan terputus sebab internet kita. Bila dia upload gambar tu, dia boleh terputus, sebab tu jadi fail. Okay. Saya akan explain sebentar nanti. Okay. Boleh guna kat page tak? Dia tukang post sekarang FB personal, tapi saya ada satu teknik, sekejap lagi saya share. Sebenarnya dalam Airboom ni personal, saya sendiri pakai ini je. Saya pakai satu ini je. Yang lain saya tak pakai sangat, sebab auto add friend saya ada friend penuh dah. Auto inbox saya malas nak kacau orang. Okay, auto join group, group dah banyak dah. Okay, kalau yang tak ada banyak group memang akan pakai lah auto join group. Okay, saya banyak pakai ini. Sebab bagi saya, yang inilah boleh bagi saya sales. Okay, post content to group ni boleh bagi saya sales lah. Okay. Kalau nak spam banyak, setakat ni saya berani 100 saat. Ini safe, paling safe lah, paling safe. Dia panjang sikit, okay. 10 minit, 30 action. Ini setting saya yang saya selalu pakai. Satu masa boleh on berapa profile sekaligus? Sekali jalan tak? Boleh, tak ada masalah. Contoh saya dah buka yang Nurul Hazwan ni. Lepas tu saya nak buka Firas Ryan. Saya sekali masa saya buat 5 account. Boleh, tak ada masalah, sebab dia account lain-lain. Tapi make sure account-account Facebook ni dah terbiasa login dekat kita punya laptop. Okay, dah terbiasa login dengan kita punya internet. Itu sahaja. So boleh, tak ada masalah. Okay, kalau anda buat, anda pinjam account kawan, itu ada sedikit isu lah. Sebab dia dah detect account tersebut dulu IP lain, internet lain. Okay, device lain, tiba-tiba dia masuk sini. So ada konflik kat situ. Kalau memang tuan-puan dah ada account sendiri banyak, dah biasa login laptop yang sama, okay, tak ada isu. Boleh kita share ke, itu boleh. Airboom running inbox, boleh kita share ke group manual, boleh. Sebab dia bukan fungsi yang sama. Maksud saya, yang masalah running ke group, kita pun running ke group guna ini. Ini memang risiko gila, sebab fungsi tak sama. Saya biasa pakai hotspot HP tapi nak tukar ke wifi rumah pula. Okey, saranan saya, bila nak tukar, jangan guna Airboom dulu. Latih dia guna handphone kita dulu, guna laptop kita dulu, bagi dia connect dulu.
Okey, kalau nanti dia connect, dia minta security, kita lepaskan. Barulah kita guna AirBoom. Jangan masa nak tukar tu terus pakai AirBoom. Okey, dia detect suspicious. Alright. Okey, Syafiq Aiman. Time setting nak awal boleh, tapi risiko kena hadap je lah. Okey, boleh, tak kisah. Kalau Tuan Syafiq ada banyak akaun Facebook, saya ada user, dia ada 10 akaun Facebook, dia jenis hadap je. Okey, dia jenis memang tak boleh tunggu. Dia buat 50 ke 100. 50 ke 100. Tapi dia tak kisahlah, satu akaun dia kena block, dia ada banyak lagi akaun. Okey, boleh. Ada risiko lah. Kalau lepas, Alhamdulillah lah. Ini saranan lah, advisable lah. Okey, tapi kalau buat macam ni, okey, setting macam ni, maksimum sehari saya run laptop tak tutup 24 jam, dia 340 macam tu group. 340 group satu account. Okey, saya takat ni je lah, saya beranilah. Sebab saya taklah banyak account sangat. Tadi pun ada 7 kan. Saya pun sayang account saya juga. Tapi Alhamdulillah 7-7 tak pernah kena block dah. Okey, tak pernah kena block. Sebab dua benda saya dah share, iaitu kuatkan akaun, macam tadi kan, awal-awal tadi saya bagi tahu, kuatkan dulu akaun. Sebab bila akaun kuat, lebih daripada ratus-ratus pun dia tak ada isu sebenarnya. Tapi kita still bagi dia selamat jugalah dengan cara ni. Okay, kalau 3 pagi ni saya test, okay, tak ada masalah. Sebab akaun saya kuat kot, memang dah biasa, dah biasa posting. Okay, dia first yang masalah ni, akaun dia tu tak pernah bersosial, tak pernah aktif. Kemudian dia terkejut, hari pertama dia boom, 24 hours terus dia jalan. Okay, so saya advise, permulaan, contohlah akaun anda dah tak biasa posting 100 kali ke 200 kali ke dalam group, mungkin sebelum ni guna tangan 30-40 kali je, naik sikit-sikit. Okay, buat 100, double up dulu, 40 jadi 6 dari 70 hari pertama. Lepas tu naik 100, naik 150, naik 200. So increase gradually, okay. Dia tak suspicious. Sebab ada user sebelum ni dia pakai tangan, dia macam 10-20 kali sehari. Terus dia buat kali pertama dia 500 group terus. Mungkin dia cepatkan masa ni. Dia kena limit. Okay. Tapi ada engagement ke? Okay. Yang ni menjawab soalan ni. Kalau kita punya posting tu kuat, okay, dia akan ada orang komen. So setiap kali orang komen, dia akan naik balik. Situ sahajalah. Tapi terpulang lah sebenarnya, kalau tak buat sampai pagi-pagi pun tak ada isu, okay, boleh tutup je. Tapi saya punya mindset lain sikit. Saya ni jenis kasih jalan lah. Saya jenis macam tu. Okay, saya tak kisahlah, jalan lah, rentak kau lah kan, penting tak kena bayar, jalan je. Macam itulah saya sebenarnya. Tapi memanglah waktu pagi engagement tak berapa tinggi, tapi still ada lah, sikit-sikit tu ada lah. Okay, kalau konten kita kuat, ada orang komen. Bila pagi, contoh 6 pagi orang komen, posting tu up balik. Okay, sebab tu sebenarnya social media Facebook ni dia tak kisah masa sangat. Kalau posting kita tu ada reaction, setiap kali orang komen dia naik, setiap kali orang reaction dia naik, dia naik balik dalam ranking tu. Itu sajalah sebenarnya. Maksimum berapa boleh post ke group dalam satu masa? Maksimum ikut setting ni lah yang paling advisable lah. So dia rehat 10 minit selepas 30 kali post lah. So dia taklah banyak, dalam sejam tak boleh banyak lah. Kita kira balik kan. Okay, 300 group bahagi 24 jam. Sejam pun dalam maksimum 15 kalau robot ni automatik lah, untuk paling selamat. Okay, permulaan buat macam ni tak apalah. Okay, tapi bila akaun kita dah kuat, nanti kita boleh reducekan dia punya masa, try and error lah. Tapi saya memang tak berani lebih pada tu lah. Okay, ini suggestion saya lah. Sejam 30 Alhamdulillah boleh lagi, sejam 30 betul lagi, boleh lagi. Jangan lebih pada tu sangat. Okay, tapi dia bergantung juga kepada kita punya iklan. Masalah kena block ni sebenarnya bukan dari segi volume juga. Sebab saya ada student sejam tu sampai 70-80 kali. Boleh, tak ada masalah pun. Tapi sebab dia punya account dah kuat, kedua konten iklan dia tu tak langgar polisi dan tak di-detect menjual. Itu yang first sebenarnya. First masalah kena limit, kena block ni adalah kita punya iklan bermasalah. Okay.
Okay, kadang-kadang ada account Facebook admin ada buat license dekat itu, dia lepas pun juga ke. Dia tekan post tapi dia jadi fail. Okay, bila dia tekan post, posting tu tak lekat masuk, dia akan keluar status fail. Dia akan dia ada menjawab soalan ni, Saiful Nazran ni, saya dah kongsikan dia punya solution, dia punya isu tu dalam Facebook group support juga. Okay. Setiap isu dah ada dah sebenarnya. Sebab memang akan tahulah benda-benda ni akan keluar, akan di raise out. Isu dekat. Okay. Unit ni semua tutorial. Sekejap, saya keluarkan sekejap bagi nampak. Okay. So dalam Facebook group unit ni lengkap tak bagi saya sebenarnya. Saya dah selengkap boleh. So error selepas installation, persediaan, okey, yang tadi kita dah belajar, langkah permulaan, okey, apa benda. Okey, first Facebook mesti dalam bahasa Inggeris, bahasa dia. Kadang-kadang ada yang tak gerak bila tekan je get group list ni. Contoh sekarang tekan get group list ni, okey. Dia tak keluar apa-apa. Rupanya dia punya app Facebook dalam bahasa Melayu. Okey, so kena tukar setting bahasa Inggeris. Okey, ketiga adalah jangan tutup Google Chrome. Okey. Dan saya ada ajar cara tambah account, senang saja add profile saja. Okey, kemudian cara tarik group list dan save group yang betul. Nanti saya ajar. Nak menjawab soalan tu, okey, sebelum tu unit 5 ni adalah setiap fungsi punya tutorial dah ada setiap satu. Okey. Unit 6, inilah tutorial settle masalah yang timbul. Fail dan sukses bercampur-campur. Nampak dia akan jadi fail, sukses, sukses, fail, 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 sukses, sukses, fail, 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 sukses, sukses. Okay, kalau jadi macam ni, dia bukan isu software ataupun kita salah. Dia adalah group tersebut memang jenis kena dapat approval admin. Macam ni, gerang keras prihatin JKP ni fail sebab memang group tu admin jenis tak auto approve. Okay. Tak auto approve. Itu menyebabkan kita sukses, sukses, fail, sukses, sukses, fail. Okay, group tu. Dia fail tu bermaksud software dia post tapi post tu tak lekat masuk dalam. Dia just jadi pending approval. So software baca fail. Okay, bila tuan puan nanti running, tuan puan tengok belah kiri kan, dia tengah bergerak tu, dia memang tekan post. Lepas tu keluar fail. Ini isu sukses bercampur fail adalah group tu memang tak auto approve ataupun tuan puan kena minta admin buat auto approve lah, bayar ID ke sebagainya lah. Kalau group public, dia memang akan sukses lah sebab software post je masuk, software post je masuk. Okay, so nak check kadang-kadang keluar sukses, macam mana kita nak tahu kita punya posting tu berjalan elok? Kita boleh check di Facebook juga, di bahagian ni setting and privacy. Okay, pergi je setting privacy, cari activity log. Tuan-puan mungkin dah running software. Okay, tuan-puan nak tengok post tu lekat masuk dalam group tak. Okay, so kalau activity kita lekat masuk dalam ni, memang dah masuk dalam Facebook lah. Okay, kadang-kadang ada orang tanya saya cari saya punya posting, saya dah buat run Facebook, posting saya tak ada dalam group. Memang kadang kalau kita cari memang susah nak jumpa lah. Tapi kita check kat sini. Kalau dah keluar kat sini, memang dah masuk lah. Kalau tak masuk, dia tak akan keluar activity log. Tapi akan ada isu yang memang tak sukses sana, sini tak keluar. Itu adalah dia punya solution. Itu special case. Solution dia adalah log out dulu, add profile baru, masuk balik. So akan settle. So ada solution dia. Setiap masalah ada solution dia. Tengok cases lah. Tapi boleh tanya dalam Facebook group support. Saya akan jawab insyaAllah. Okay, kadang-kadang lambat sikit lah. Okay, selalu waktu aktif saya adalah tengah malam. Okay, masa saya berbeza sebab sekarang ni saya banyak stay up lewat. So saya bermula tengah hari tu baru aktif sampai ni. Pagi tu saya rehat sekejap. Okay, so check kat sini activity log. Okay, alright. So ada dua group yang fail. Kemudian kita nak belajar bagaimana nak running. Sebelum saya tunjuk benda-benda yang jadi fail lah dan sebagainya lah, benda-benda yang terjadi. Okay, bagaimana nak running? Okay, first bila dah log in, alright. So dia akan keluar macam ni, betul tak? Bila dah berjaya lah, bila dah log in Facebook account ni, okay, dia akan keluar macam ni. Dia akan kosong macam ni. So tuan-puan pergi dulu setting, time setting.
Ini saranan saya lah. Dalam video ada, dalam Facebook Group Support ada. Ini saranan, kalau tuan dah rasa nak buat cepat boleh terpulang. Tapi kalau ada risiko, just standby lah. Standby account kalau boleh lah. Alright. So, satu lagi, jangan instant. Ini jangan instant, jangan klik dia. Okay, kalau klik dia, keluar balik. Masuk balik. Okay, keluar software, masuk balik. Saya tak suggest instant. Nanti dia kadang-kadang jadi fail. Okay, ada juga isu, dia letak instant. Robot post, dia tak sempat capture. Sebab tu jadi fail. Ni, sebab instant juga. Okay, so ada user bagi tahu, saya suruh dia jangan pakai instant. Lagipun tak bagus lah pakai instant sebab nampak sangat pakai robot kan. Biar dia type lah, biar dia type. Okay, so alright, jangan pakai instant. So first adalah bahasa kena English. Kedua, jangan tutup. Ketiga, instant. Memang first time dia banyak sikit lah, itu ini. Tapi lama kelamaan benda yang sama hari-hari. So tak ada isu dah. Sebab benda ni akan sama hari-hari. Okay, so lepas kita time and setting kita dah siap. Perkara pertama, kalau nak post iklan dalam grup-grup, tuan puan kena group list. Okay, iaitu tekan group list, tekan ni. Okay, tekan. So, bila tekan, Google Chrome tadi kat sini dia akan hilang. Kalau hilang tu betul lah. So, dia akan tarik keluar. So, dia akan tarik keluar semua grup-grup yang telah di-join. Okay, semua grup-grup yang telah di-join. Alright. So daripada software ni lah kita akan tahulah group mana yang kita join. So kalau nak auto join group tu, auto join group jangan risau, dalam Facebook group support ada. Saya mungkin tak tunjuk malam ni kalau nak buat auto join group. Kalau sempat kita akan try, kita akan tunjuk. Okay, dalam tutorial Facebook group support ada. Okay, bahagian units. Okay, apa-apa pun memang units lah. InsyaAllah segala masalah, solution, tak tahu apa, boleh rujuk situ dulu. Kalau rujuk situ tak faham, boleh tanya dalam group support. Okay, dia punya flow macam tu. Kalau group support pun tak ada solution, admin lah. Itu terakhir. Sampai admin akan masuk komputer laptop lah. Okay. Dalam unit ni ada tutorial tentang auto join group. Okay. Setengah nak pakai auto join group kan. Kita ada juga. Alright. So kembali kepada tadi. Okay. So dia akan tarik semua. So dia tarik semua kan. Dia tarik semua. So apa yang kita boleh buat adalah, kalau saya, kalau pengguna Appboom yang cekap ni, dia akan tapis dulu grup-grup yang dia rasa yang akan tak dapat permission. Contoh Malaysia Smartphone ataupun grup-grup yang anda nak macam tak tally dengan anda punya business. Nampak? Macam saya dulu, saya ada join Jual Beli Rakyat Indonesia. So saya tak nak jual dah kat orang Indonesia, so saya boleh right click dia, saya tekan delete row. Instant tu apa sebenarnya? Instant tu dia macam dia tak typing, dia pop terus copywriting, menyebabkan dia senang fail. So jangan instant lah, tak payah instant. Memang tak recommend langsung instant sebab tak jadi mudah kantoi. Biar dia typing. Okay, perak. Biar dia typing pelan-pelan. Tapi taklah perlahan sangat, 100 second keyword. Okay, kembali. So ini step ni sekali sahajalah kita kena buat, iaitu kita prepare group-group yang kita nak post. Okay, so group-group yang tuan-puan tak nak, delete. Boleh delete, delete je. Yang mana rasa macam tak sesuai dengan business ke. Okay, so ada cara dia. Okay, bila kita delete semua yang kita tak nak. Okay, delete contoh group-group yang saya tak nak. Okay, so yang ini kena tuan-puan decide sendirilah. Software dia tak boleh tahu. Okay, software ni dia automatic saja. Dia tak boleh tahu group mana yang perlu ID, group mana tak perlu ID. So bagi macam saya dulu, first time saya akan buka balik saya punya Facebook guna handphone, saya check balik group, oh ni ada perlu ID. Tak nak lah, perlu ID kan. Contoh delete. So kita kena decide sendirilah. Software dia tak boleh tahu. Okay. 100 lebih group. Sejam 20. Macam saya 300 group lebih sehari. Kalau ikut time setting ni, berapa lama dia boleh jalan tu ikut pada kita punya time setting lah. Kalau kita buat cepat, dia cepat lah. Tapi cepat risiko lah. Ini paling advisable. Tapi dengan time setting macam ni, sehari 24 jam saya on 340 group sehari. Satu account Facebook. So saya ada 5. So boleh lah dalam 1600 posting sehari. So saya boleh buat kerja lain lah.
At least bagi saya okey lah. Ha. Jual beli tak boleh buat posting. Tapi kalau buat juga jadi macam mana ya. Maksud saya software ni. Dia software tak ada isu. Dia cuma account kita kena limit. Ha, dia kena limit tu bermaksud kan. Bila kita guna phone pun pergi ke group. Nak post ke group dia tulis we have been limit bla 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 bla. Ha, kadang-kadang sehari lah. Kadang-kadang tiga hari, ada yang kena seminggu. Okay. So ini saya nak tunjuk satu sahaja teknik. Kalau guna teknik ni pun dah cukup powerful dah. Dia cukup boleh kembangkan kita punya marketing. Okay, tapi sebelum tu saya nak ajar group list ni lah. So tuan-puan boleh delete mana tak nak. Delete je, delete dia. Ni kerja ni sekali sahaja. Okay, nak filter. Okay, penting filter ni. Kadang-kadang group ni tak berkenaan dengan kita ke, ataupun tuan-puan nak asing. Group-group penduduk satu. Group-group bisnes satu. Boleh. Tuan filter. Okay, selepas siap filter, dalam get group list ni, okay, boleh save dia. Boleh tekan save. Okay, kita dah siap. Yang mana yang tinggal tu, baki yang kita suka tu, kita savekan dia. Save kat mana folder tuan-puan tentukan lah. Saya buat satu folder, group list FB. Nampak? Saya dah savekan dia, group list Nurul Syazwani letters. Saya asingkan ikut nama-nama Facebook. So, saya dah filter siap-siap. Okay, saya ada banyak account macam ni. So, saya tahu dah. Ini senarai group yang okay. Okay, so saya save. Okay, alright. Contoh, bila dah siap save, okay, bila dah siap save, lain kali, saya buka aja software, saya pergi time setting, saya setting ni dulu. Okay, instant jangan. Kemudian, saya pergi group list, kena buat group list juga. Tapi kali ni saya tak tekan. Sorry, saya tak tekan ni dah. Saya terus text import. Text import, saya cari balik group list yang sudah saya save. Ikut nama lah. Okay, ni Nurul Syazwani kan. Okay, Nurul Syazwani. Okay, poop. Dia keluar terus. So, ini group-group yang saya dah tapis yang saya rasa okay. 150 group. Macam tu. Okay, alright. Macam mana kita nak tahu group tu? Kena check dalam group. Kena check dia punya announcement dalam group admin tu. Admin selalunya dia akan letak announcement. Kena check lah manual. Software dia tak boleh tahu. Kita yang kena check. Benda tu manual. Okay. Kalau nak check group tu ada syarat lah sebagainya. Dalam group tu selalu dia orang letak announcement. Dalam announcement tu kita kena baca. Okay. Dia macam saya dah gunakan Facebook group ni terlampau lama dah. Kadang-kadang sampai saya tengok nama group tu pun saya tahu. Ini group private ke group public. Berdasarkan nama. Contoh kalau saya nampak HJ terbaik e-store TM, ini confirm kena ID punya. Kaki viral, confirm kena ID punya. Iklan laju-laju, confirm kena ID. Sebab itu dah jadi makanan kan hari-hari kan. So daripada FB group pun saya dah tahu dah. Tapi tak ada cara lah, itu kena manual, kena check. Kalau yang sell group dia tak lepas kan. Sell group lepas sebenarnya, lepas. Boleh, saya pun boleh buat je. Cuma yang admin tak approve tu lah, yang dia refill. Kalau AirBoom ni, AirBoom ni perlukan internet. So kalau anda shutdown komputer, putuskan internet, dia tak function lah. Advisable kalau saya beli laptop second hand tu lah 400 lebih. Sebab saya biarlah dia on 24 jam. Tapi ada satu solution lagi yang mana dah cekap nanti, dah cekap pakai, boleh sewa VPS cloud. Maksud dia software ni kita tak install dah dalam komputer kita. Kita running dia dalam server. Okay, ada solution dia dekat bahagian announcement. Ada provider lah. Bukan Solvi ya, bukan kami yang provide benda ni. Dia install dalam VPS RDP. Okay, private server. Okay, tapi dia kena bayar bulanan RM29. Kalau ini. Okay, Johani ni dia ada share. VPS on 24 jam, internet stabil, bermaksud kita install software ni bukan dalam komputer, bukan dalam hardware, fizikal punya tempat. Kita install dia dalam cloud, dalam internet, alam maya. Okay, tapi benda ni perlukan yuran bulanan. Dan VPS ni, VPS Malaysia ni bukan daripada Solvi. Kami just suggestion sahajalah kalau nak lah. Tapi saya sendiri tak pakai. Okay, saya disclaimer, saya tak pakai. Sebab saya ada laptop second hand 2 biji. So saya pakai je lah laptop second hand tu. Okay. Group yang private, remove and left je lah. Bagi saya left je lah, tak ada guna pun. Kita post nanti pending. Kecuali memang beli ID lah. Kalau beli ID, no issue.
Sebab itulah nak buat macam mana kan. Group tu, admin tu punya, dia ada hak. Hak tu dia punya. Okay. Kalau dia nak tak nak approve kita, kita tak boleh buat apalah. Unless kita beli ID. Tapi saya seriously, tuan-tuan perempuan, saya punya marketing zero cost, saya nak dedahkan. Saya dalam seumur hidup saya, saya beli ID satu group sahaja. Saya tak beli ID pun. Saya pakai group-group penduduk community je. Pun boleh buat sale. Asalkan saya dah tapis semua kan. Adalah dalam tadi ada 150. Yang next account kemudian tu 200. Saya pakai group yang public je. Pun okey lah. Kurang lah kalau nak beli ID boleh lah. Tapi saya sendiri tak beli. Saya tak beli ID. Saya beli hanya ID group terbaik HJ e-store. Saya beli dia satu je. Kemudian kawan saya ada seorang admin group dia bagi. Dua tu je lah. Saya sendiri tak ada beli ID banyak-banyak. Ni tak boleh ya. NM Alam Mansur. Boleh tak kita tengah auto add friend, kita buat share post to group dalam masa sama. Dia tak boleh. Sebab dia software ni memang satu function, satu kali saja pakai. Dia sebab dia buka satu Google Chrome je. So satu fungsi satu masa. Satu fungsi satu masa. Tapi kalau kalau tengah share ke group, contohlah Apple ni tengah buat dia punya post content to group, tapi tuan puan nak pergi inbox friend, nak membawa dalam ni, tak ada masalah dekat handphone. Tapi software dia tak boleh buat dua fungsi satu masa. Okay, pun tak advisable lah. Yes, jadi kena stop dulu. Yes, stop dulu, barulah ke share group. So bagi saya, salah satulah buat. Okay, auto inbox friend ni bagi saya buatlah timing yang yang sesuai lah. Waktu macam tengah pukul 9 malam baguslah, orang boleh tengok kan. Okay, timing yang sesuai lah. Dia memang bagi tahu bila dah settle, bila dah contohkan, bila kita post-post semua je jadi ada status lah, ada success, success, mungkin ada fail, dua fail, success, success. Bila habis je, habis saya selesai je sampai 150 group ni, dia tulis completed. Dia ada satu menu kat sini, completed, selesai. Okay, tapi dia tak bagilah notification dalam handphone ke email SMS. Okay, so ada bagi. Okay, alright. So saya dah tunjuk yang safe. Okay, so next time text import je, senang. Okay, tapis dulu. Okay, so nak tapis ni pelbagai set boleh. Mungkin tapis saya siap untuk penduduk, tapis saya siap untuk iklan, boleh. Tapi saya satu set saja, sebab saya jenis, saya ni marketer, jenis kalau run semua je lah. Okay, kalau selagi boleh jalan, kita jalan. Okay, alright. Sejak lagi saya tengok chat. Sekarang ni saya nak tunjuk satu fungsi saja yang saya pakai. Personally, saya tak pakai banyak fungsi pun. Sebab saya fokus satu fungsi sahaja untuk dapatkan engagement. Okay, tuan-puan tengok contoh saya. Contoh saya. Okay, saya buka dulu Facebook group. Yang ni. Saya ada letak solution dia. Kalau jadi macam ni lah. Okay, right. Then. Mana video tu? YouTube kalau saya tak nak jadi macam ni, sebenarnya saya kena tutup. Okay. Untuk saya punya virus tag protection. Okay, tapi kalau jadi macam ni, tuan-puan akan jumpa. Okay. Saya guna satu fungsi sahaja, gunakan Apple ni. Okay. Ni adalah result saya lah, gunakan Apple. Okay, so saya dalam Facebook page. Okay. Teknik ni, posting di Facebook personal boleh, Facebook page pun boleh. Boleh diviralkan ke group-group. Boleh di-share banyak-banyak ke group-group. Okay. Ini saya tunjuk yang Facebook page punya lah. So saya pakai post content to group. Saya pakai post content to group. Okay. So apa saya buat? Kita nak study apa saya buat. Sekarang ni first, bila saya dah login Facebook Boom, so saya set timing. Kemudian saya pergi ke group list. Kemudian saya import sahaja group list sebab dah save. Kemudian saya akan pergi ke post content to group. Ini sahaja. Okay. Saya ada satu cara yang yang sangat sesuai untuk Apple. Dia cepat. Dia tak sangkut. Dia tak ada isu sangat. Dan cara ni pun dah okay dah. Dah banyak bagi result kat saya lah. Nampak ni. 3.5K share. Share ni memang bukan daripada orang. Nampak dulu Ustaz Zoni dah ada situ. Share ni memang orang tak share langsung. Memang semua Apple. So dapat jugalah 35,000 reach. Okay, zero cost. Okay lah tu kan. Kalau 35,000 ni, reach ni nak bayar Facebook ads
selalunya kita boleh kena 35,000 bahagi 1,000 lah. 1,000 RM10. 35,000 bahagi 1,000 RM350. Boleh on banyak-banyak profile. Boleh masukkan banyak-banyak. Boleh kalau sistem tengah run sambung malam pula. Boleh, tak ada isu. Janji akaun kuat, janji iklan tak detect menjual. Nanti saya sambung bab tu. Dia masalah ni bila kena limit ni bukan timing tu. Bila akaun kita kuat tak ada masalah timing. Tapi masalah konten iklan kita tu dia detect menjual dan melanggar polisi. Dua ni memang buatlah manual ke, buat yang software ni ke, kena juga limit. Okay. So ini saya punya testimoni lah. At least lah, kalau saya nak dapat reach banyak ni guna Facebook ad, saya kena bayar RM350 baru dapat reach banyak ni. By average lah, sebab Facebook ad sekarang lebih, kalau bagus RM10, 10,000 reach. Itu kalau iklan yang bagus. Kalau iklan yang tak bagus RM20 baru 1,000 reach. RM10, 1,000 reach. So RM350 saya ada jimat. So tapi iklan saya bukan menjual lah. Iklan saya macam bagi tutorial percuma, ebook percuma. So orang sukalah kan. Depends on content juga ah. Okay. So cara saya akan pergi cari post saya. Okay. Saya akan buat cara ni. Saya nak tunjuk satu cara ni pun tuan-puan dah boleh run dah. Okay. Tapi first, tuan-puan post dulu dalam Facebook page ni. Post dulu macam ni. Post. Kan? Ayat iklan ke, gambar-gambar ke, banyak-banyak tak kisah. Dekat video pun tak apa. Okay, ataupun kalau untuk kuku lah, kalau boleh tuan-puan jual personal branding lah. Sebab device kuku ni semua orang tahu, water filter. Tapi kalau tilam tak apa, tilam orang tak tahu lagi kan, mattress kan. So mattress letak lah. Tapi kalau kuku ni, kalau saya lah nak buat marketing kuku, saya akan rekod video tepi mesin dan saya akan tunjukkan diri saya siapa. Sebab kuku semua orang dah tahu. So yang membezakan adalah diri kita lah. Orang nak beli sebab kita dah sekarang, bukan sebab produk. Produk very good, no issue. Produk semua orang tahu, satu Malaysia tahu. So kita sahaja yang kena tunjukkan diri. So saya akan shoot video cakap, okay, dan saya akan bagi demo dan sebagainya, okay, tentang kuku, kelebihan dia dan kenapa kena pakai. Okay, saya akan target prospect saya target satu sahaja, iaitu ibu-ibu yang ada baby kecil. So saya buat content untuk ibu-ibu yang ada baby kecil sahaja, satu targeted punya video, targeted punya copywriting. Okay. Masalah kebanyakan usahawan online, bila dia buat copywriting, dia buat video, content, gambar, dia target semua. Dia nak jual kepada semua orang. So dari segi marketing, kita kena fokus kepada satu orang. Satu iklan, satu posting, satu penerima. Okay. Satu posting di sini mungkin ibu-ibu yang ada baby kecil. Satu posting ini adalah anak-anak yang risaukan mak ayah dia. Satu posting ini adalah business owner, nampak? So itu dia punya skill sebenarnya, barulah tepat. Okay, fine, yang tu bab marketing. Okay, alright. So post dulu, saya siap. Cara dia, saya akan ambil ni. Okay, saya akan cari sini ataupun cari bawah ni, share ni. Copy link. Tak ada kan? Kalau tak ada, jangan risau. Okay, kalau tak ada copy link, ambil je Embed. Okay, ambil je Embed ni. Ambil je Embed. Kemudian dia akan keluar URL. Okay. URL post. Okay. Ini adalah link posting tersebut. Sama ada Facebook personal boleh, Facebook page boleh. Nampak? So sini boleh letaklah apa-apa saja. Video, gambar, tak kisah. Macam ni. Okay. Saya beri contoh. So copy link tu. Link ni apa? Link ni adalah link posting kita. Bila kita paste ke mana-mana, okay, bila orang klik, dia akan pergi terus kepada posting kita. Dia akan tengok terus kita punya posting. Okay, bila dia klik, nampak? Dia keluar terus kan? So itulah link kepada posting kita, kepada iklan kita di Facebook personal maupun Facebook page sendiri. So dengan album ni boleh viral dua jenis lah. Facebook page boleh, Facebook personal boleh. Just kita ambil je copy link tu, kemudian kita pergi ke post content to group. Okay, saya tak masukkan image pun dalam ni. Kenapa nak masuk image? Sebab image semua dah ada siap dalam content. Nampak? Dalam ni. So saya akan gunakan spin text. Ini saya nak ajar spin text ni bermaksud setiap kali robot post iklan, dia akan ayat berbeza. Okay. Sepanjang-panjang ayat boleh buat. Tapi saya nak tunjuk yang simple lah. Okay. Mantap. Contoh lah. Palang. Padu. Palang awesome. Untuk balik. Okay. So structure dia macam ni. Kalau nak buat spin tag bermaksud
kali pertama robot post ni, nanti kita tunjuk sampel. Anda cuma tak boleh ada spacing ni je kalau nak buat. Nampak ni spacing ni salah. Antara palang tu, antara palang menegak tu tak boleh ada spacing. Itu sahaja. Contoh mantap ni nak bagi ayat panjang, panjang-panjang. Boleh, tak kisah. So saya akan buat macam ni. Saya akan paste link tadi. Link posting ni saya akan paste sahaja. So copywriting saya tak payah panjang, adalah headline sajalah saya letakkan sini. Sebab copywriting semua dah ada dalam link posting ni. Betul tak? Okay, sekejap lagi saya jawab chat. Okay, nampak? Saya buat macam ni sahaja. Seriously, saya buat macam ni sahaja. Okay, so apa saya buat? Saya tekan start je lah. Nampak? So, setting time dah siap. Group dah masuk. Okay. Kemudian, saya start je lah. Bila kita tengok, sebelah kiri, dia mula daripada group paling atas. Okay, kalau group tu kita tak nak, jangan ada dalam ni. Kalau group tu ada dalam ni, dia akan post. Dia akan masuk. So, first time bila dia post content to group ni, dia akan pilih dulu group yang paling atas. Okay. Tapi make sure jangan instant. Kalau instant, dia akan fail. Akan yang ada fail dulu. Bukan instant. Okay. Kelajuan dia bergantung pada internet kita juga. Dia first time dia loading sikit. Nampak? So, jom iklan di sini, jom iklan di sini. So, dia akan pilih group, dia akan type mantap. Sebab dia ayat pertama, mantap, dia tak type padu awesome. Kemudian, siap. Dia akan pastekan link ni. Nampak? So, orang akan nampak posting macam ni, tuan-tuan perempuan, dalam group. Dia akan nampak, kita punya account share a post. So, kalau dia kalau kita punya apa kejayaan untuk pakai album ni, bukan robot ni. Kejayaan adalah bergantung juga kepada anda punya content. Kalau video ni menarik, gambar ni menarik dan headline ni bagus, orang akan, orang bila scroll dalam Facebook, dia tak tengok, dia tak tengok siapa yang share. Mata akan tertumpu kepada ini dulu. Orang panggil kreatif iklan. Kena make sure orang stop. Tuan-puan tengok kami punya marketing. Kenapa kami letak gambar muka mata terbeliak? Nampak tak situ? Itu dipanggil pattern interrupt. Bila orang scroll, orang terberhenti. Apalah mamat ni terbelak mata. Nampak? So orang akan scroll dalam Facebook ni, orang scroll berhenti sebab gambar atau video tu ada teknik pattern interrupt, mengganggu orang. Nak scroll, dia scroll. Apa ni mamat ni? Baru dia baca headline. So itu sebenarnya. So guna cara ni tak ada masalah. Asalkan kalau nak dahsyat anda punya gambar, kena ada pattern interrupt. Kena buat orang terganggu stop daripada scroll. Scrolling, terstop. Ternampak iklan kita, dia akan respon. Bila dia terberhenti, dia akan tengok gambar dulu. Kemudian baru dia tengok headline. Kemudian dia akan baca copywriting. Baca, dia tersangkut, dia klik link. Boleh. Anda boleh letak link tapi dengan syarat iklan jangan detect menjual. Okay, tapi kalau tak letak link, ajak orang komen, kalau menjadi lagi powerful lah. Tergulang kepada tuan dan puan lah. Mbak, saya pun ada tak link juga, okay? Tapi engagement dia tu tak banyak lah. Dia tak boleh lawan konten yang ramai orang komen. Dia lagi menang. Nampak? So itulah. Itu sahaja. So saya tunggu je lah. Okay? So bila kita dah running, dia nampak kat sini tau, proses. Satu daripada 150. Waiting time. Sebab dia saya letak panjang tadi, sepatutnya saya kena bagi cepat. Okay? So, kalau katakan salah buat. Kalau salah buat, senang. Tuan-puan stop dulu. Tekan stop sekali. Dia tulis completed. Ini pun akan keluar bila group dah habis, dia akan keluar macam ni. Kalau keluar macam ni, maksud dia dah habis semua dah. So, kalau kita stop, dia tekan completed. Okay, apa yang saya buat? Saya nak buat balik kalau salah. Okay, saya nak bagi cepat sikit. Saya harap tuan-puan buat ini je. Pun okey dah. Okay, saya bagi cepat sikit sebab nak tunjuk sampel kan. So kalau saya, group list tadi dia hadir macam ni kan, saya clear balik. Katakan saya nak mula pada awal lah. So saya upload balik, text import. Kemudian saya upload balik group. Okay, contohlah kali ni saya nak buat Facebook personal pula. Posting daripada Facebook personal. Saya nak viralkan posting daripada Facebook personal. Contoh. Okay. Sekejap lagi saya akan tengok chat dan saya akan cuba bantu tuan puan lah. Contohlah kan, ni bukan, ni newsfeed. Okay, Facebook personal saya. Okay, alright. Okay, contohlah saya nak viralkan posting ni.
So apa yang saya buat, saya akan cari copy link. Copy link. Kalau tak ada kat sini, share ni tak ada, kita cari kat atas. Kat sini. Tak ada, tak ada juga, no hal. Embed mesti ada punya, embed mesti ada. Embed. Okay, tekan embed, dia kadang-kadang keluar advanced setting. Tekan advanced setting, kita cari URL of post. Sama juga, copy. Okay. Tapi saya nak tunjuk satu magic, satu lagi skill. Okay, copy. Okay, kemudian saya masukkan dalam post content to group. Dan saya nak buat apa tau? Satu lagi teknik. Spin posting. Ni ada satu benda baru. Di mana robot akan post ayat berbeza, posting berbeza setiap kali. Grup ni posting lain, ni grup ni posting lain. Kita boleh spin sebanyak mungkin. So lagi susah lah Facebook nak kacau. Okay, so macam tu. Kemudian apa saya buat? Saya tekan post je lah. Okay, saya tekan start. So kiri, robot dah mula bermula. So cara ni dia susah sikit nak fail. Yang fail tu kadang-kadang user tu masukkan image dalam ni terlampau banyak. Bila terlampau banyak, dia tengah upload. Okay, kemudian dia putus, dia fail. Kemudian dia melambatkan, nampak? Padu, perup, siap. Cara ni cepat. Macam tu. Okay, so kita tengok chat. Ini salah satu cara lah. Okay, cara yang apa yang saya pakai, post content to group. Saya boleh, saya guna cara ni je tuan-tuan dan puan. Lepas tu saya tengok chat, nanti ada satu cara lagi penyebab kenapa fail. Okay, kalau kita nak tunggu dia lambat lah. Okay, saya tengok chat sekejap. Saya boleh tengok chat. Okay, spin text tu. Okay. Kadang code embed tu panjang sangat. Boleh pendekkan. Okey, kalau code embed ni panjang sangat kan, tuan nak bagi pendek, boleh guna ni. Boleh cari shortener. osini.co ke. Boleh pendekkan. Tak ada masalah. Okey. Tapi tak tahulah, terpulang pada tuan lah. Kalau tuan boleh pendek. Tapi bagi saya, bila benda tu panjang, orang tak tengok sangat yang link tu. Orang tengok poster content iklan kita tu. Tak ada isu. Asalkan konten kita. Sebab dia nampak siapa share link panjang tu. Yang penting gambar, poster dan video tu lah. Kreatif tu yang penting. Okay, saya tengok chat dulu. Yang tengah jalan ads boleh? Boleh tuan-tuan dan puan-puan. Boleh. Sebab saya buat ads untuk order sini. Okay, saya menjawab soalan tu. Okay, saya admin page order sini, company website. Okay, saya, kita tengok lah. Yang ni post ni. Okay, bagus tau. Yang mana buat ads, pakai FBOOM juga serentak, dia bagus sebab dia ada contoh kat sini. Saya baru set sahaja. Ni ads daripada order sini. Okay, ni ads tau. Okay, so ini share daripada FBOOM lah. Okay, posting ni memang di ads kan. Tapi bagus dia bila dia nampak ada share ni, ads tu lebih meyakinkan lah. Sebab orang akan tengok, oh banyak yang share. Okay, orang tak tahu dia share daripada mana. Okay, kemudian bila sebelum ads kan, share dulu banyak-banyak. Kalaulah posting ni dapat respon, bila buat ads nanti, anda akan dapat ads quality yang lebih tinggi. Sebab dalam ads manager, dia ada bahagian ads, ada quality. Okay, quality dekat mana? Dekat ads manager. Okay, saya nak cakap bukan pakai FBOOM tinggalkan ads, tapi nak combine, nak bagi lagi banyak distribution of marketing. Sebab ads pun jalan, bagi saya lah, saya ads pun jalan, FBOOM pun jalan. FBOOM bantu dari segi ads. Sebelum saya nak adskan posting tu, okay, saya akan share dulu banyak-banyak, bagi dapat respon, baru saya adskan dia. So akan bagi ads quality kita kat sini kan, dalam ads manager kat sini dia ada bahagian satu ads quality, below average, average dan sebagainya.
Okay. Dekat mana? Mana pergi? Ni. Quality ranking ni. So. Tudung biru tu nampak above average. Bila above average, barulah iklan kita murah. Tak mahal ya. Tapi macam mana dapat above average? First, sharekan bagi dapat engagement. Facebook ni dia tengok engagement lah. Bila kita share secara zero cost, ada masuk engagement, kita adskan pula. So, good lah. Bila good, dia murah lah. Sebab tu link click dia 13 sen, pernah dapat 6 sen pun ada. Ni 8 sen. Macam tu lah. Traffic kan. Saya pakai traffic je untuk tarik ramai orang masuk ke website. Oh, di sini. Tu trick dia. Okay, alright. Kemudian ada lagi soalan. Okay. Kalau ada banyak account profile, boleh buat macam-macam. Okay, kita contoh ada 5 account Facebook. Ini share to group, ini auto join group. Ini tu tak apa. Dia tak boleh satu account banyak-banyak fungsi serentak. Memang tak boleh pun. Okay. Post to group ini video pun boleh. Yes. Just post sahaja. Contoh yang ni pun sebenarnya saya dah buat lah. Ni video ni. So saya copy je link tu. Saya ambil link, saya pakai post content to group. Senang. Kalau kita pakai post content to group, terus nak dalam tu upload, sebab tu lambat. Dan orang akan tanya kat saya, eh lambat lah guna AdBoom. Bukan. Dia proses upload tu lambat. Internet kita pula sekarang congested, tak laju kan. So saya pakai cara tadi senang. Dia type je. Post. Siap. Satu post lah. Post content to group. Okay, untuk fahami balik teknik ni, kalau anda tak faham lagi, tuan-puan boleh ke bahagian units juga. Units pun ada tentang berkenaan teknik yang saya suka ni. Sebenarnya saya pakai teknik ni saja, post content to group dan ambil link posting. Okay, so saya boleh viralkan, Facebook personal boleh, Facebook page pun boleh. Tak ada isu, tak ada masalah. So video penjelasan dia ada dekat ini post content to group advance, cara teknik marketing berkesan guna AdBoom. Okay, so saya ada explain bagaimana cara saya nak buat yang cepat. Tak ada isu, tak ada masalah. Success, fail lah, tak ada masalah macam tu. Okay, kat sini. Unit 7. Tapi saya kembali kepada sebelum nak buat posting untuk di-sharekan, saya ulang balik seperti Zoom hari tu, sebelum nak make sure posting tu boleh di-share banyak-banyak ke grup-grup, okay, tuan-puan kena test dulu ayat iklan sama ada dikesan menjual atau tidak. Gunakan handphone. Okay, maksud dia macam ni tuan-puan. Contohlah, okay, contohlah saya nak viralkan satu posting ni. Okay. Contoh macam ni kan. Sorry. Okay, macam ni. Saya nak iklankan posting ni. Tapi sebelum saya tepek, saya punya iklan ke dalam Facebook personal saya, Facebook page saya. Sebenarnya, saya kena copy ni, ayat copywriting ni semua. Sekali dengan gambar-gambar, pergi test dekat Facebook personal. Okay. What's on your mind? Test dulu dekat what's on your mind. Okay. Saya ulang sekali lagi. Kalau dia keluar your listing has been reviewed, okay, itu iklan tu bahaya. Dia ada kemungkinan melanggar polisi. Okay. Kalau iklan tu detect sebagai your listing has been reviewed dekat Facebook personal, kita ambil dia, post kat Facebook page, kita post, dia takkan ada notification apa-apa. Dia macam okay je. Bermasalah bila nanti tu, bila dia share, kena block. Sebab dia detect melanggar polisi. Itu satu. Kedua adalah are you selling something? Okay. So saya akan check dulu kat sini. Dia, kalau tak keluar apa-apa, baru saya berani post ke Facebook page, Facebook personal, dan saya gunakan posting tu untuk viralkan guna post content to group. Saya akan check dulu. Sebab kalau iklan tu didetect menjual, okay, kemudian kita share banyak-banyak ke group-group discussion. Sebab fungsi post content to group ni, okay, fungsi post content to group ni, dia akan masuk bahagian group discussion. Sebab dalam Facebook group ni ada dua jenis kan. Ada yang buy and sell dan discussion. Dia akan masuk discussion. So bila iklan kita memang Facebook dah tahu menjual, kita pergi share pula guna tangan ke, guna software ke banyak kali. Certain level dah banyak kali, Facebook akan datang check.
oh ini menjual spam, kenalah block, kena limit. Itu sahaja. Sebab Facebook logik dia, you nak buat jualan, sila buat Facebook ads. Senang. Sebab dia nak monetize. Kedua adalah Facebook group tu sendiri. Okay, Facebook group sendiri adalah untuk discussion. Okay, bila kita buat post content to group ni, sekali lagi saya ulang, post content to group ni, iklan kita sebenarnya masuk dalam dalam Facebook group bahagian discussion. Okay. Kalau nak letak link WhatsApp, boleh, tapi make sure iklan tak detect menjual sahaja. Sebagai nasihat saya lah untuk mengelakkan risiko kena ban, kena block. Tapi kalau anda nak buat juga, itu terpulang lah. Tapi kita daripada Solvi, saya sendiri dah advise, saya siap. Okay. Sebab dulu saya banyak kali sangat kena block. Sebab iklan saya memang detect menjual. Kemudian saya pergi share guna tangan banyak-banyak, memang kena. So nampak dia ada ni discussion. Okay, post content to group, dia masuk discussion. Dia tak masuk buy and sell. Okay, spin text tu ada limit tak? Unlimited. Sebanyak mana spin text? Spin posting sebanyak-banyak. Sebanyak mana pun. Boleh kalau tersedia link WhatsApp, tapi make sure jangan detect menjual. Kalau dia bukan kita nampak, kita kena test dulu. Kena test. Kadang-kadang link WhatsApp ada tapi sebenarnya kalau nak elak detect menjual ni, dari segi perkataan, dari segi panjangnya copywriting pun lah. Okay. Max link boleh letak satu link cukup lah. Jangan letak link. Max link link untuk posting. Yang spin posting boleh unlimited. Okay. Tapi dalam copywriting, link banyak-banyak nanti orang pening kepala, CTA jadi susah. Okay. Dia tak post auto. Kena manual kan? Sebab saya punya tadi ada lost connection. Internet bila sangkut, bila jadi stuck macam ni, dia akan lost. Okay? Dia jadi tak lekat kadang-kadang. Joe Faisal. Okay. The best is masa saya buat album, saya tak letak link. Saya run dulu organic, saya tak letak link. Sebab bila letak link, dia susah nak dapat engagement zero cost sikit. Susah. Saya tengah, dulu saya eksperimen juga. Saya buat posting. Okay, saya tak letak link. Saya buat content sahaja yang mengajak orang komen, engage. Saya viralkan guna FB. Okay, dah siap, banyak share. Saya edit balik, ada link baru saya add kan. Itu boleh. Itu sebenarnya memang cara dia lah. Sebab servis viral pun, yang kita bayar untuk servis viral pun, dia tak bagi letak link. Sebab dia takut kena block. Okay. Sebab bila kita, dia macam ni, bila posting kita letak je link, letak sahaja apa-apa link, okay, bila kita share mencapai satu tahap reach dan ramai sikit orang nampak, dia akan datang polis. Polis checker akan datang check. So kalau kita tak letak link, then bila ada orang engage, tak adalah check. Okay, polis tak datang check lah, polis Facebook tu, sistem dia tu. Sebab dia kan check link dia pergi ke mana. Dia sampai tahap macam tu lah, security dia. Tak tahulah kenapa, sebab mungkin dia nak jaga platform dia kan, dia takut link tu pergi pelik punya tempat kan. Okay. Nak sell produk tu. Okay. Saya punya pandangan peribadi kan, tuan-tuan perempuan. Sebab bila kita tak study pasal Facebook group, saya dah bergelumang Facebook group ni lama dan saya dah study dia. Okay. Setengah Facebook group dia ada function buy and sell dan discussion. Okay. Terus terang kalau saya punya pandangan, saya tak suka buy and sell. Okay, bukan Facebook sediakan bagus, tapi posting yang ada dalam buy and sell ni, dia tak akan viral punya, keluar daripada tempat dia. Kalau orang nak tengok iklan kita dalam ni, orang tu kena masuk, kena scroll. Dan saya susah sangatlah nak nampak orang pergi masuk Facebook group scroll buy and sell untuk membeli barang. Okay. Paling kuat pun dia akan search. Okay, so kita kena main hashtag juga. Okay, susah. Kalau post discussion, bahagian discussion, kalau anda dapat respon bagus, markah naik, markah posting naik sebab ada komen, ada orang respon, ada orang tukang share, dia akan naik ke Facebook group news feed. Dia akan naik ke sini. Dia ada chances untuk naik kat sini. Bila naik kat sini, orang lebih nampak. Mungkin orang yang nampak tu peniaga online juga. Okay, tapi peniaga online pun kena pakai kuku juga kan. Peniaga online pun ada rumah, ada benda juga dia nak beli.
So itulah saya suka discussion lagi lah. Tapi kalau nak buat buy and sell boleh. Cuma guna software ni ada satu function untuk buy and sell punya group. Okay. Posting yang terbaik untuk dapatkan sale bagi saya adalah posting berbentuk to educate, to inspire. Bagi saya lah, kalau saya akan record video lah. Sebab saya rasa saya punya hujah, produk saya tak tonjolkan dah. Produk saya letak tepi sebab orang tengok brand kuku, orang tahu dah produk apa. It's about dia orang punya kesedaran lah. Okay. Kita nak educate dia orang lah. So saya akan buat content video guna muka saya, tunjuk diri saya siapa, dan sebelah produk saya akan bagi content. Okay. Inspirasi, content sharing dan sebagainya. Okay. Kemudian kalau boleh, kalau saya ada teknik lagi, okay, saya pancing diorang masuk ke saya punya kolam Telegram. Macam dulu saya buat bagi susu percuma, saya akan carilah resepi percuma ke apa sahaja percuma lah, janji diorang klik masuk kolam saya. Dalam kolam baru saya menjual gila-gila. Saya takkan menjual dalam Facebook sebenarnya. Okay. Dalam Facebook saya takkan direct menjual. Sebab susah sikit. Sebab kita punya marketing ni, Facebook ni, social media ni, dia bukan tempat untuk menjual. Dia tempat tarik orang dalam social media, tarik ke tempat lain, tarik ke database lain. Okay. Kalau boleh, kita ada WhatsApp group ke, Facebook group ke, Telegram channel ke, tarik diorang himpun dalam tu supaya next time in future, lama kelamaan kita lagi mudah buat marketing. Okay. Kita akan fokus hard sale kat situ je. Yang ni kita tarik traffic gunakan FBO. Bermaksud dalam marketing ni traffic. Okay. Orang yang berada dalam ni dipanggil traffic, tarik keluar. So kalau situ juga nak close, situ juga nak jual, dia tak macam dulu dah. Tak macam 2017. 2017 boleh. 2016 kan. Kita pupus dapat sale tau. Okay ni. Saya tak buat ads pun saya dapat sale daripada group Facebook saja. Okay, banyak juga. Sekarang game plan dah berubah lah. Saya akan buat content berbentuk to educate. Contoh paling senang, Ahmin Samanyet. Okay, kalau tak nampak saya, mungkin kita boleh tengok Khairul Amin jual sambal nyet tu. Nampak? Dia buat konten dulu. Dia educate dulu orang masak ni, masak macam mana, masak macam mana, masak macam mana. Sekali dia blast, 10,000 botol, 5 minit. Game plan sekarang macam tu dah. Okay, tapi game plan ni dekat US dah bermula 12 tahun lepas dah. Malaysia baru nak start buat konten marketing. Macam Khairul Amin lah, Khairul Amin sambal nyet tu. Okay, itu cadangan saya lah, idea saya lah. Kalau saya nak jual barang, terutamanya benda yang banyak saingan, okay, benda yang congested market, bukan congested, maksud dia macam contoh hartanah, dia banyak-banyak ejen kan. So saya akan tunjulkan diri lah, saya jual diri sebenarnya sekarang. Kalau saya jadi ejen lagi, saya akan jual diri. Okay, saya akan tunjuk kenapa kena beli dengan saya lah, adalah okay, buat personal branding juga. Saya akan tunjukkan diri saya daripada produk lah. Kecuali tilam. Tilam kita tunjuk lah sebab benda baru kan. Benda baru no problem. Okay, water filter kita tunjukkan diri lah. Itu idea saya lah, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, fine. Next. Ni salah setting patutlah. Next, kita nak tunjuk permasalahan. Okay, saya stop dulu. Completed, group list, clear all, text import balik. Okay, so sebenarnya ada satu isu. Okay, function share post to group. Share post to group ni ada satu lagi function. Apa maksud share post to group ni? Share post to group ni adalah bila kita post ke Facebook page maupun Facebook personal. Okay, dia ada butang share kat bawah tu kan. Macam ni kan, share. So sebelum ni kita boleh tekan share guna tangan kat handphone. Kemudian kita pilih share to group. Share to group. Kemudian kita post. Itulah share post to group maksud dia. So robot boleh ganti pekerjaan ni. Boleh automatic. Okay, boleh. Okay, guna function share post to group. Okay, alright. So cara dia, okay, sama juga time setting, tarik group, share post to group, post ID list. Kena masukkan post ID list ni kat mana. Tuan cari juga embed, macam saya tunjuk banyak kali.
ID tu adalah yang belakang-belakang ni. Inilah ID dia. Copy. Jangan copy semua pula. Ni share post to group. So ID ni akan keluar, dia akan share posting ni lah. Okay. So kita post kat sini. Okay. Kemudian kita boleh letak apa-apa copywriting. Okay. Dia akan share his post, copywriting, lepas tu baru content. Okay. Apa-apa terpulang kepada tuan dan puan mengikut kreativiti copywriting produk masing-masing. Okay. Awesome. Okay, so buka balik. Okay, and then setting cepat. Okay. Share post to group, tekan start. Group list. So dia akan ambil dulu post. Lepas tu dia pergi tekan share to group tu. Nampak button tadi. Dia akan pilih nama group yang pertama. Jom iklan di sini. Ini function kedua lah. Kemudian dia letak copywriting kita. Pilih salah satu yang telah kita spin text. Kemudian dia tekan post lah. So jadi success. Okay, cara ni ada satu isu. Sebab algoritma berubah untuk page. Okay, cara ni berkesan. Okay, jika account Facebook kita personal ni, Nurul Syazwani ni, bukan admin page kepada page saya. Faham tak maksud dia? Saya tengah login software ni gunakan account Facebook Nurul Syazwani. Okay, wife saya. Okay. Tapi dia bukan admin kepada page saya. Dia bukan admin kepada page ini. Tadi saya ambil posting daripada page ni. Facebook page ni. Okay, Facebook page ni. Okay, so itu memang akan sukses. Sebab dia bukan admin. Account yang kita login tu bukan admin page kepada yang ini. So segala posting ni kalau saya buat share post to group, dia sukses punya. Yang bermasalah akan fail semua tu bila account tersebut adalah admin kepada page tersebut dan gunakan cara share post to group. Memang akan fail sebab algoritma. So for now memang fail lagi semua. So kita harapkan next version boleh lawan balik algoritma tu. Okay, tapi kalau ambil share post to group punya ID daripada Facebook personal, tak ada isu, memang sukses. Daripada Facebook personal, contoh tuan puan letak dalam Facebook personal tuan puan something lah, content ke video ke apa, ambil dia punya ID, boleh guna function share post to group. Contoh macam ni. Okay, tuan puan cari ni embed. Okay, atas kanan tu mesti ada embed punya. Macam tadi post content to group, saya kena copy semua link. Okay, nak nampak lagi kemas, guna share post to group. Okay, copy sahaja ID di belakang ni. Okay, ni Facebook personal boleh lah. Dia akan fail jika account Facebook kita yang pakai software adalah admin juga kepada page. Tapi kalau account kita adalah yang pakai software dan kita nak viral account personal, boleh. Tak ada isu fail. Memang akan ada isu fail semua dan banyak kalilah orang tanya benda sama kat saya lah. Tapi saya pun dah sediakan dia punya video tutorial dalam unit juga. Saya buka balik. So gantikan post list lain lah. So ini memang jadi sukses lah sebab itu sajalah saya nak beritahu. Mungkin ada yang face semua pakai share post to group. Rupa-rupanya account yang dia login dalam album ni, account Facebook personal dia, juga admin page. So dia ambil page punya ID list, kemudian dia pakai share post to group, dia tekan start, dia akan fail semua. Okay, for now, sementara. Okay, next. Sebelum saya tengok chat, ini jangan tekan. Ini tekan, memang fail. Jangan tekan old Facebook view. Ni dulu ada sebab dulu tak semua Facebook dia jadi new Facebook view macam sekarang. Sekarang ni semua account Facebook dah jadi new interface. Okay, so ini jangan tekan. Tekan memang masalah, fail semua. Dan ada yang tekan, so itulah punca dia, kena fail semua. Okay, so saya tengok chat sekejap.
Ah, baru faham. Terbaik. Yes. Saya sebab sebenarnya kan masalah ni benda yang sama dan saya dah masukkan semua dalam Unix. Ada dalam tu dah. Kecuali benda yang memang kadang-kadang benda yang sangat teknikal tak ada dalam tu, tanya pun saya tak ada jawab. Itu hantar ke admin lah. Admin masuk chat. Okay. Embedded tadi pergi mana ya? Embedded. Embedded ni setiap post yang kita post ke dalam Facebook page, Facebook personal, kita boleh ambil dia punya embed. Okay, kat sini. Setiap posting kita, atas kanan. Atas kanan. Dia ada embed punya. Mesti ada, wajib. Kalau tak ada tu, Facebook tu problem. Okay, account tu ada issue lah. Embed. Selalu saya pakai embed. Okay, untuk share post to group. Okay, dia face semua sebab account tersebut merupakan admin page juga. So, kita pun nak share page tu. Kalau share Facebook personal, boleh pakai share post to group. Memang lagi mudah. So, dua ini saja saya akan pakai, iaitu post content to group dan share post to group. Tapi share post to group ni, kalau nak viralkan page punya posting, make sure account bukan admin. Okay. Kalau nak viralkan Facebook personal punya posting, tak kisah. Tak ada isu. Okay. So, itu. For now, algorithm dia ada sikit isu dari segi page. Sebab page ni dia bersangkut dengan Facebook ad. So ada sedikit isu algorithm dia untuk version ni. Developer tengah dok coding yang new version. Okay, new version insyaAllah akan lebih smooth. Okay, masalah Google Chrome hilang, antivirus detect tu tak ada dah. Kemudian dia lebih stabil untuk Windows 7. Kami nak buat dia tak kacau. Okay, sebab saya faham ada yang akan ada masalah Windows 7. Windows 7 ada masalah tapi boleh settle juga. Setiap masalah ada settle, ada solution. Iaitu dia bila dia nak install, dia nak buka aje dia tulis net framework. Sebenarnya net framework Windows 7 tuan-puan dah terlampau outdated, just update net framework 4.72 untuk Windows 7. Ni, dia akan keluar error kalau untuk Windows 7. Okey, nak klik je, nak launch FBOOM je, dia keluar net framework bla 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 bla, ada error kan. So just pergi Google net framework 4.7.2, tekan download ni. Saya pintas lalu lah. Tapi ada masalah macam tu, tanya guru support, saya akan jawab sebab saya dah ada video dia. Okay, just download ni je, runtime ni download. Lepas siap download, double click install, siap. Ni Windows 7. Windows 8 pun ada, setengah-setengah net framework dia outdated. So kena download net framework 4.8. Windows 8, Windows 8 kena download net framework 4.8. Just sama juga, pergi download, install, double click install, siap, boleh pakai. Itu saja, kena update net framework saja Windows. So ada isu tu juga. Okay, tapi ada solution. Okay, alright, so kita tengok chat. Sebenarnya saya dah share dah banyak dua content dalam ni. Yang penting sebenarnya tuan puan kan nak dapat sale ni, dua tu je yang paling akan pakai hari-hari. Auto join group tu mula-mula je. Okay, auto join group tu mula-mula je. Chat mana chat pergi. Okay, so framework tu dekat mana dalam FB? Framework ni untuk yang bermasalah Windows 7, Windows 8 sahaja. Okay, framework ni saya dah letak dalam Facebook group support, bahagian announcement. Buka tab banyak sangat sekejap. Okay. Oh, unit tak ada sebab dia minority. Sekejap, dalam announcement. Dia dalam announcement pun saya share banyak. Kalau ada masa boleh tengoklah announcement juga. Sebenarnya benda sama, net framework.
Oh, tak ada, saya tak buat. Tapi kalau ada masalah, post ke Facebook group support, saya akan hantar dia punya link. Link untuk download Net Framework tu. Kalau dalam post tu ada link website, boleh? Tak ada masalah jika tak detect menjual. Tak ada masalah. Itu saja. Okey, boleh letak link. Cuma kalau posting tu menerima banyak komen, dia lebih naik lah. Tu dia dia punya kelebihan. Bila kadang-kadang letak link tapi orang komen banyak pun, okey, dia akan naik juga. Jangan detect menjual aja. Itu saja. Jangan detect menjual, jangan melanggar polisi. Dua benda ni lah. Okey, test dulu di Facebook personal, what's on your mind. Okey, jangan detect menjual. Kalau detect juga, buat juga, boleh. Boleh lepas. Cuma ada risiko lah, ada risiko dia. Komen tak ada, engagement tinggi, naik juga sikit. Dia ada level lah, naik sikit. Okey, tapi komen dia lebih tinggi lagi. Dia punya weight berat dari segi markah scoring. Facebook ni ada scoring, relevant scoring, orang panggil kan. Dia tengok posting kita relevant tak relevant, tengok tu lah. Dia tengok ada orang komen banyak, ni naik kan. Kalau ada engagement, naik juga sikit. Kalau krik-krik, dia akan lagi krik, lagi krik, dia lagi krik-krik-krik-krik terus. Dia macam tu. Dia buang terus. Diri sendiri komen tak ada efek sangat. Facebook tahu. Diri sendiri komen, up dia naik sikit je. Dia tak jadi viral. Nak viral ni kena banyak account komen. So orang ada pakai teknik ninja. Macam company marketing mana-mana kan, dia dah standby banyak account, dia jaga satu post, ini komen. Dia pandai dia buat macam tu lah, teknik ninja lah. Atau ni teknik service viral kan, ada kita boleh bayar kat satu team tu service viral, dia ada banyak anak-anak team, kemudian anak-anak dia orang komen lah, so dia akan naik. Dulu saya buat macam tu sebelum saya nak buat ABS. Posting tu saya upah untuk dia orang komen, dia orang banyak account, dia orang komen saya punya posting. Then dia akan naik, kemudian saya ads kan, kemudian jadi quality quality ads tu lebih bagus lah, ada scoring dia naik. Okay, and then apa lagi masalah anda akan dapat ialah, okay, saya nak advice dari segi auto join group. Okay, so bila anda dah join, contoh anda search keyword apa-apa, okay, keyword tu kadang-kadang jangan terlampau terlampau kecil sangat, saya dia tak boleh tarik. Ada yang letak macam terlampau detail sangat. Keyword penduduk, Facebook search. Okay, bila dah keluar semua, auto join group, punya tekan start. Masa time setting dia, kalau boleh sama sama juga, kalau boleh 100 second lah ke atas. Okay, kalau boleh untuk permulaan 50 group pagi, 50 group petang untuk account baru. Jangan hentam 200 group sehari. Okay, ada isu nanti. Takutlah juga kan, kita nak berjaga-jaga 50 pagi 50 petang untuk auto join group kalau account tu account baru. Dan orang tanya saya, kalau account baru macam mana, boleh terus buat ke post content to group ni, share post to group ni? Account baru, account baru, bagilah seminggu masa untuk dia belai account, ternak account, seminggu bersosial dulu. Okay, seminggu dulu bersosial, seminggu like kawan. Okay, jangan terus share, bahaya beli akaun baru. So bila penduduk dia akan keluar banyak kan, so kita tekan start, dia akan join dulu, dia akan join. Okay, dia akan join group. Okay, tapi nanti tuan puan akan nampak sini akan already join banyak, sebab yang tu group dia sudah join, yang bawah-bawah baru jadi success. Dia akan keluar dulu group yang telah di join. So ada orang tanya saya juga, kenapa semua already join? Sebab dia dah join banyak. Okay, kemudian dah siap. Ini saya just nak pesan, jangan save kat sini. Okay, jangan save kat sini. Jangan save. Kalau nak save senarai group, jangan save daripada auto join group. Bila save, guna balik senarai itu nanti masalah. Dia jadi logo group, dia tak post masuk. Ada yang kena macam tu juga. Nak save group, senarai group, nak save, kena di group list. Sini juga tempat dia. Sini. Group list sini. Maksud dia kalau anda ni nak group ni, senarai group, join dulu group, siap kuat, stop, kemudian pergi balik group list, get group list balik. Tarik keluar kat sini balik. Itu saja. Okay. So itu je kalau ada setengah orang yang kenalah. Andai kata kalau Facebook baru, tapi friend dalam tu sikit sangat, tapi group banyak join, boleh ke buat posting? Boleh, tak ada masalah. Kalau Facebook baru dah selepas seminggu, dia tak kisah kalau friend tak banyak ke banyak, sebab sekarang ni kita punya iklan
nak hantar kepada ahli-ahli yang berada dalam grup dan nak bagi orang yang berada dalam grup tu nampak. Ataupun sebenarnya target paling best zero cost ni, zero cost Facebook group ni adalah kalau iklan kita, kalau kita punya iklan boleh keluar di sini. Bila kita tekan group kan, dia keluar satu news feed group. Laman utama. Ha. Bila kalau iklan kita boleh keluar macam ni. Nampak ni? Nur Aida sekarang. Iklan dia. Kenapa dia boleh keluar? Ha. Kita nak macam ni lah. Kalau kita punya iklan boleh keluar sekarang ni, berada di atas dan di dalam your feed, group feed. Of course orang akan WhatsApp dia. Dia boleh letak je WhatsApp. Okay. Ha, mungkin satu dia punya account dah aktif. Dia memang sentiasa membawang. Okay. And then dia punya nampak dia buat engagement lah. Tulis nak. Mungkin barang dia memang power sangat lah, murah dan sebagainya. Orang komen banyak. Lepas tu yang komen pula lain-lain account, dia tengok komen. Bukan dia yang komen. Orang-orang komen. Orang yang komen. Produk dia memang high demand lah. So dia punya iklan keluar. Keluar dekat your feed. Okay. Mana hilang? Saya chat Nur Aida ni siapa? Ni tujuan. Zero cost adalah Facebook ads kita bayar untuk iklan keluar di news feed utama. Zero cost kita buat kalau boleh kita punya posting tu keluar kat sini. Keluar kat sini dia lebih ramai orang nampak. Reach anda akan naik. Warna orange tu kan dia akan besar. Nur Aida. Tuan-puan tengok sendiri. Nur Aida ni bukan friend saya pun. Bukan kawan saya. Kemudian tapi dia punya posting boleh saya nampak dah. Nombor dua kan. Dalam your feed. Sebab itu je lah banyak komen. Macam mana nak dapat banyak komen? Dia pandai juga. Dia letak WhatsApp kemudian dia ni. Dia buat engagement. Okay. Tak tahulah dia punya detect menjual atau tak. Mungkin jadi. Jadi tak apalah. Alhamdulillah. Kalau dia. Saya rasa kalau macam ni. Dia tak perlu post banyak-banyak dah. So dia ada viral sendiri. Dia viral sendiri. Okay lah, selamat lah. Kalau dia post banyak-banyak kali ni. Posting yang sama mungkin ada risiko dia kena block. Tapi posting macam ni. Dia post sikit dah jadi viral, untung kat dia lah. Mungkin tengok produk juga, tengok pada content. Okay, macam tu. Kita nak macam ni lah kalau boleh. Nampak banyak orang komen, lain-lain account komen, dia jadi naik lah. Okay. Oh, ini Amsyar Ramlan ni student saya sengaja buat ni. Saja buat engagement, okey. Teknik ni memang betul orang perempuan. Boleh tanya saya punya student. Bila dia Amsyar Ramlan ni, contoh Amsyar Ramlan ni dia buat komen buat macam ni, mungkin sehari sekali dia dapat banyak komen. So dia ada kuasa sikit untuk post ke grup-grup banyak kali. Guna tangan ataupun guna album. Account tu kuat. Sebab Facebook ni senang. Dia tengok account kita. Account kita ada scoring tau. Dia ada tiga benda scoring. Satu, FB personal ada scoring dia. FB page ada scoring dia. X account ada scoring. Tu tiga benda berkaitan. Sebenarnya bila buat Facebook ad, dia tengok account personal kita, Facebook page quality kita, X account kita. So why not buat tiga-tiga kalau nak buat Facebook ad lah. So scoring kita tak boleh tengok. Dia tak tunjuk. Tapi orang yang buat dia akan rasa lain macam. Orang yang buat buatkan account, lain kali dia rasa lain macam. Kalau anda rajin membawang, bersosial dengan kawan-kawan, okay, try. Anda cuba. Mungkin dalam sehari dua hari ni anda suka like dan share, like, komen kawan-kawan. Kemudian next time anda post sahaja dalam Facebook personal, orang lebih ramai nampak. Kawan-kawan lebih nampak. Sekarang ni post kat Facebook personal, seorang pun tak like. Actually bukan. Orang tak nampak. Itu je. Okay. Auto join group ada time setting. Ada 100 saat. Saya dah ulang tadi. 100 second and above. Sama je. Very best is 100 second. Ke atas. Atas 100 saat. Okay, 50 group pagi, 50 group petang untuk account baru. Kalau account tu dah lama, sekali jalan 100 pun tak apalah. Kalau kita post kat group lain tapi tak ada kaitan dengan kita dapat banyak lain komen. Yes. Betul. Yes. Facebook dia tak kisah dia kan robot. Dia tak tahu pun you buat macam ni kan, contoh eh. Tuan-tuan perempuan buat macam ni. Tapi dia tengok ini, dia tengok bukti ni. Setiap komen dia ada record. Everything activity dalam FB ni AI dia record. So dia akan nampak, "Ui, Amsyar Ramlan ni bapak banyak komen kan, lain-lain account.
very good account, tak apa. Okay, dia tolak naik lah. Dia tak kacau sangat lah. Dia kurang check. Yang mana account yang tak aktif, tak dapat banyak komen, tak pernah engagement, tiba-tiba run ad boom sampai 300-400, dia detect, dia akan trigger. Ini suspicious. Lepas tu akan dapat macam bila post je keluar kod, kena isi kod. Post je kena isi kod. Ada jadi macam tu. So kena rehat dulu account 12 jam, buat dulu membawa engagement. Okay. Ni baguslah. Baguslah, account dah kuatlah. Bila dah dapat like 1K plus, beratus komen, senang lah nak. Bila post tu senang sikit orang nampak. Dia tak ada ukuran tapi boleh rasa, boleh try buat. Okay. Bagus-bagus. So menaikkan engagement. Tapi bolehlah jual kuku dengan hiasan rumah buat tele decoration. Kalau saya akan buat satu e-book ke ataupun group Telegram bincang-bincang hiasan rumah, deko-deko. Ajak rakan-rakan. Okay, bab marketing, nak tahu strategi. Kita tuan-puan kena tiru tau. Dila Ibrahim, saya cari tengok ada. Dia seorang affiliate yang power. Tuan Dila Ibrahim. Kita kena tengok strategi dia. Ada tak? Yang mana satu, lupa dah. Aduh, saya tunjuk Adila Ibrahim. Saya suka strategi dia. Yes, Adila Ibrahim. Nak study sebab dia kalau nak jual barang dari segi household, dia akan buat kolam. Sis Dila nama dia. Okay, ni powerful kalau buat affiliate. Macam mana dia buat dia pandai. Dia buat Facebook group, minta maaf lupa. Dia buat satu Facebook group untuk suri-suri rumah join, sharing-sharing tentang decoration rumah, barang-barang rumah. Kemudian dah masuk Facebook group dia. Kita tengok Facebook group dia. Macam mana saya nak cari ya? Dia pandai, dia buat Facebook group. Group. Okay. Private group nampak? Bukan ini, dia ada group barang-barang dapur. So dia buat Facebook group, dia invite habis semua. Daripada group-group masuk tu, bincang-bincang pasal-pasal rumah. Rumah, decoration dan sebagainya. Lepas tu selit lah. Selit lah, buat live dalam tu, selit, jual. Dia buat macam tu lah. Strategi tu macam tu lah sekarang. Itulah yang saya nampak dia punya game plan. Okay, boleh buat macam tu. Sebab nak direct menjual ke Facebook ni orang dah muak actually. Okay, Facebook ad pun hari-hari tengok. Okay, kita pun sendiri tak larat tengok iklan. Kemudian kita lagi nak tengok iklan, and then itulah penyebab dia jadi krik-krik. So kita tarik dulu intention dia orang. Kalau saya, saya akan buat satu Facebook group ke, kan, Facebook group lah, senang. Group-group decoration, group-group resipi memasak. Tapi 20% nanti saya select pasal kuku. Saya jadi buat macam tak menjual lah. Saya akan record video tapi sebelah saya ada kuku kan. Semak-semak, ini lah kuku. I pun jual juga kuku ni actually, yang nampak. Masuk cucuk jarum. Itu idea dia. Marketing tak boleh straight forward dah sekarang. Dia tak boleh macam tu dah. Dia memang kena lenggak-lenggok dah sekarang. Okay, manusia makin cerdik dah sekarang. Orang Malaysia netizen ni dah terdedah dengan digital marketing. Dalam 3-4 tahun ni, dia dah dapat tangkap lah ni nak jual ni. Bila dia tersedak, terdetik lah hati dia, ni nak jual ni. Approach aku ni mesti nak jual ni lah. Macam tu kan, habislah susah. Susah nak closing. Okay, baiklah. Nak tanya apa lagi? Bila ramai orang komen, kita nak buat apa? Nak balas komen ke atau nak add friend ke macam mana? Kalau boleh balas, tapi ada limit. Ni masalah, dulu sedap tau tuan-tuan. Dulu 2018 komen, dia komen. Okay, komen ni sebenarnya macam ni. Inilah sebenarnya kenapa teknik tarik orang komen tu. Okay, semua kena faham. Dalam Facebook page kita atau Facebook personal kita, okay, mana Facebook page, okay, dia ada komen ni ada limit. Kecuali, okay, internet saya pun tak laju, aduh, okay, komen
ada limit kecuali Facebook page kita sendiri ataupun Facebook personal kita sendiri. So bila kita viralkan posting macam ni tadi kan, sorry saya ambil posting yang ni kan, contoh, lepas tu saya buat function share post to group ke post content to group macam saya tunjuk tadi. So kalau saya menarik diorang suruh komen dekat sini, okay, okay, contoh, okay, diorang akan komen kat sini, saya boleh reply balik komen tanpa limit sebab ini page saya. Tapi kena make sure copyright tu panjang. Kalau pendek, diorang akan komen dekat dalam group. Bila komen dalam group, kita tak boleh nak balas komen banyak-banyak. Dia ada limit. So actually, kita iklan ke group. Okay, bila kita iklan ke group, kalau panjang, ada perkataan C more. Perasan tak? Dalam group, kalau panjang, copywriting, dia akan perkataan C more. S-E-E-M-O-R-E. So, bila kita punya posting dalam Facebook page, Facebook personal panjang, post, dia akan share, kita share ke group, dia akan keluar C more. Netizen klik C more, dia sebenarnya ditarik daripada Facebook group sekarang ke kita punya page. So, bila dia komen, kita boleh reply kat dia. Okay, tu salah satu caralah. So, dia boleh, kita boleh komen link ataupun kita boleh PM dia ke, tapi kena berhemah lah ataupun add dia sebagai friend pun boleh. Okay, so saya akan reply macam tu. Okay, alright. Sebagai contoh, saya punya case study yang saya buat susu free tu lah. So dulu-dulu saya buat susu free, susu percuma. Saya buat tuan-puan pun boleh buat, tapi ramai orang dah tahu lah kantoi lah rasa ni. Tuan-puan carilah sampel Pampers ke susu ke apa sampel-sampel yang memang company tu bagi. So kita jadi perantara sahaja memberitahu information. Padahal kita nak jual barang lain, bukan nak promote susu. So saya buat copywriting simple sangat-sangat. Sangat-sangat bagi saya ni memang lawak lah. Okay dulu sebab terlampau banyak emoji ni salah kan sebenarnya. Tapi dapat share yang banyak. Ini share yang orang-orang yang share. Okay. Dan diorang komen. Diorang komen di page saya. So dalam ni bolehlah saya balas reply komen diorang dengan hantar link. Okay. Saya bagi link. Saya reply diorang dengan link. Link apa? Link Telegram boleh. Link WhatsApp group boleh. Link Facebook group boleh. Terpulang. Anda nak kumpul bakal prospek dekat mana. Marketing tak, tolong minta maaf lah. Okay, memang kalau anda belajar dipanggil sales process, okay, perjalanan customer tak macam dulu. Dia tak boleh kalau orang tengok iklan terus beli. Itu kalau tuan-puan nak tahu, saya ada statistik benda tu. Okay, ini salah satu saya buat kempen yang bermaksud Facebook group, orang tengok iklan terus beli. Tak bawa dia orang ni ke satu tempat yang lain macam kolam ke apa, Telegram tak ada. Saya buat direct menjual, direct sales. Maksud dia bila dalam iklan tu lah saya menjual, saya letak website directly. Saya tak hala dia orang ke Telegram ke WhatsApp group ke Facebook group ke. End up, akhirnya result dia, kalau tengok balik, itulah result dia sebenarnya. End up, okay. Saya nak sharekan best product, okay. Alright. Bila kita pakai teknik direct menjual. Direct menjual maksud saya, kita buat macam biasalah, macam sekarang ramai orang buat kan. Just post iklan menjual, gambar, video, memang cantik lah. Tapi nak direct menjual kat situ. Okay, mungkin letak website, nak direct dapat jualan, ataupun letak link WhatsApp directly. So kita suruh daripada Facebook group, dia orang klik ke WhatsApp kita. Maksudnya kita nak direct jual lah. So percentage conversion daripada ni, ni produk saya ni. Tuan-tuan tengok lah. Yang klik website saya 933,883 orang. Bermaksud daripada tahun lepas 21 Mei saya top 4 produk dalam OTC ni. Okay, 21 Mei tahun lepas nak dekat 1,000,000 dah klik link saya. Link-link ini diorang klik dekat mana? Dekat Facebook group. Saya tak pakai Facebook ad langsung. Produk ni saya tak pakai langsung sebab ini produk ni adalah kelas marketing. Okay, so berbalik, saya dah email, saya dah WhatsApp 80 orang kelas marketing. Kalau tuan-puan tak dapat, tuan-puan boleh, nanti saya akan hantarkan nombor WhatsApp kalau yang tak dapat invitation masuk ke kelas marketing yang saya janji bagi percuma kan. So kelas tu lah saya jual dengan harga RM60. Okay,
So setakat ni dah ada terjual 2,700 orang dan ada kelas-kelas lain. Tapi yang saya nak tunjuk pada tuan-puan adalah ini. Tuan-puan nampak tak? Walaupun nak dekat 1,000,000 dah klik website saya, dah tahu saya siapa, direct pembelian tak sampai 0.3% saja. Direct pembelian. Ini tak pakai marketing dari segi tarik prospek masuk ke Telegram, tarik prospek masuk ke WhatsApp group, tarik prospek masuk ke Facebook group. Bermaksud saya punya agent dia direct menjual, direct menjual, direct menjual. Tapi percentage dia sangat low berbanding orang lain. Orang lain sampai 11%. Conversion rate bermaksud kita ambil 11% daripada sini adalah sold lah. Saya punya direct menjual klik 1,000,000 tapi 2,000 je membeli. Ini bukti dia. Betapa sekarang bukan boleh buat direct sale saja. Kalau boleh buat, buat. Boleh buat. Tapi tuan-puan kena ada traffic yang sangat tinggi. Baru dapat hasil banyak. Tinggi sangat. 1,000,000 masuk website saya. Dalam masa daripada tahun lepas bulan 5. Tapi nak dapat 1,000,000 ni, kena ada agent yang sangat banyak lah. Kalau nak buat zero cost. Ataupun nak kena bayar Facebook ad yang sangat mahal. Baru dapat 1,000,000 klik. Okay, bukan 1,000,000 nampak. 1,000,000 klik. Okey, tapi pembelian 2,000 lebih je. Conversion rate sangat rendah. Tapi bagi saya tak kisahlah asalkan ada sale hantar kan. Agent saya buatlah. Tapi itulah hakikatnya saya nak tunjuk. Tak boleh nak direct menjual. Tuan-puan kena lenggak-lenggok dah sekarang. Okey, tarik diorang pergi ke WhatsApp group ke Facebook group ke Telegram. Ini dipanggil customer journey, sales process. Okey, tak macam dulu dah. Okey, dulu 2016 senang. Okey, alright. Ada apa-apa persoalan? Di chat dipersilakan. Sementara saya fikir apa-apa benda lagi yang saya nak advise untuk software ni. Okay, sementara saya tunggu chat, saya punya advice satu sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Diminta kerjasama lah kalau boleh, kalau boleh dijemput tuan-tuan dan puan-puan pergi ke Solvi Private Exclusive Group. Dan ada masa yang mana yang dah guna FBOOM, spend sedikit masa study dekat units. Okay, tengok dekat units. InsyaAllah persoalan ataupun cara nak buat semua ada dalam ni. Lengkap, ayah, lengkap. Okay. Cuma saya nak perbetulkan sikit-sikit lah dari segi susunan dia. Okay, unit by unit lah. Saya dah susun daripada awal, daripada sebelum install sampai ke akhir. Tapi kalau tuan-puan memang ada isu yang tak boleh nak settle, tengok unit tak boleh settle, tanya dalam group support pun saya tak boleh nak settle, boleh PM admin. InsyaAllah admin akan bantu. Ada dua orang lah. So ada tak apa-apa persoalan sebelum kita akhiri sebab jam pun nak dekat 12. Memang tuan-puan semua hebat. Okay, saya doakan semua tuan-puan dapat berjaya lah. Okay, last sekali dalam group support ni insyaAllah saya akan live. Okay, saya jenis suka share dengan orang. Mungkin lah tuan-tuan puan-puan mungkin ada yang dah pernah beli software daripada mana-mana tempat lain. So kami lain sikit lah daripada Solvi, daripada saya ni. Kita lebih kepada educate lah. So minggu lepas saya dah ada buat satu sesi Facebook live untuk grup-grup, untuk ahli grup ini sahaja, pembeli sahaja. Okay, saya planning setiap minggu. So kalau tuan-puan berkesempatan boleh tengok live. Okay, tarikh tu tak tentulah ikut free saya. Tapi setiap live saya akan share, saya akan save. Ni live. So live tu memang spesifik untuk masalah dan isu FBOOM lah dan cara nak gunakan. Okay, so next live saya akan share lagi teknik-teknik marketing sebenarnya. Sebab dalam ni tak boleh nak share sangat teknik marketing. Tapi kelas marketing saya tu ada teknik dia. Dipanggil fasa Telegram marketing, fasa viral marketing. Okay, saya tunjuk sekejap yang kelas Telegram yang saya dah share kepada 70 orang. Tengok WhatsApp dan tengok email. Okay, kalau tak dapat, boleh WhatsApp saya di sekejap. Saya letak di chat saya punya nombor. Yang mana tak dapat akses masuk kelas marketing yang saya bagi bonus tu, boleh WhatsApp di nombor. Sebab saya ada satu nombor lain. Okay, nombor chat. 011-3504-2119. Direct message pula. Sekejap. Everyone. 011-3504-2119. Okay. Yang
dia tak dapat akses kelas marketing saya, boleh WhatsApp lah. Boleh WhatsApp. Saya akan bagi akses. Saya dah WhatsApp 79 orang, 80 orang dah email sekali dua kali. Okay. So itu untuk orang yang tak dapat masuk kelas. Okay. So dalam kelas ni, saya dah ada satu fasa dipanggil. Bila tuan-puan masuk saja link kelas saya ni. Kelas saya ni tempat dia simple. Dia letak dalam Telegram je saja. Sebab tuan-puan, saya dulu planning nak buat macam website lah, LMS semua. Tapi end up nanti banyak user ni, banyak student saya, dia baru betul-betul bermula. So saya tak boleh nak buat complicated. Satu lagi course lah. Saya buat course yang sangat murah. So saya tak boleh lah nak ada server website. Tapi sebenarnya saya dah buat dah. Saya dah upgrade kelas ni. Ada ni. Ada pembelajaran melalui website. Video-video saya dah masukkan satu website, iaitu di sini. Tapi boleh juga nak belajar, tekan ni. Atau ikuti pelajaran di Telegram, tekan link ini. Okay, yang ini best. Sebab tekan link ni, anda akan dihalakan ke atas sekali. Okay, pada hari pertama channel Telegram ni dicipta. So saya dah asingkan ikut fasa. Okay, dalam kelas Telegram yang saya bagi percuma tu, sangat banyak. Okay, 140 video. Cuma ada sedikit fasa yang saya tengah repair. Okay, so dalam ni ada Facebook Zero Cost Marketing. Cara elak di blog. Sekali lagi secara detail, tuan-puan boleh ada masa boleh tengok. Cara beriklan, Facebook Marketplace. Telegram Marketing dengan Viral Strategy Marketing. Dua ni lah saya recommend untuk study, supaya anda boleh dapat tahu cara nak kumpul database. Sebab bagi saya, marketing, business dan online ni adalah database. Database is king. Kita nak maintain dalam business, kita kena ada database. Kalau kita direct menjual, direct menjual, direct menjual, end up kita akan sampai satu masa tepu. Macam saya dululah, saya tak buat database, saya direct menjual, direct menjual. Memang seronok kan? Dulu boleh buat 40 unit, 60 unit. Okay, dulu. Tapi end up, apa hasil sekarang? Tak ada database. So sekarang saya dah ubah game plan. Bila saya buat marketing, number one, saya cari database. Bila apa-apa produk, kuku kan keluar produk baru. Okay, sekarang tilam, mattress. Nanti mungkin dish, mesin basuh pinggan. Okay, kalau keluar, memang green area lah, green product. So kita dah pegang database. So kita just slot in sahaja. Contoh kita dah ada Telegram channel ke Facebook group, Facebook group untuk sisi rumah, untuk share tentang rumah punya household. Tips itu, tips ini, deko-deko, masak-masak. So next time kita just select masuk sajalah. So kita taklah pening nak buat Facebook ads setiap masa. So daripada ni lah, boleh belajar dekat sini. Okay, saya ada juga fasa Facebook ad tengah bermula. Website, kalau tapi saya tak rasa semua dah pakai e-brand e-store punya. Dan ada chatbot messenger advance ni saya tengah rekod baru, sebab dia dah tukar interface, saya rekod baru. So kelas ni yang anda dapat free tu, saya takkan tutup kelas ni forever. Selagi saya ada, kelas ni akan sentiasa berjalan. So sebenarnya kan, walaupun 15 pasal 140 video. So dia akan bertambah lagi lah. Google Ads dah siap. Saya akan masukkan email autoresponder, saya akan masukkan ini strategi funnel marketing. So sampai 20 fasa. So berterusan lah kelas marketing ni yang tuan-puan dapat. Dan ada juga discussion. Saya ada sediakan grup diskusi marketing dalam ni. Boleh tanya juga soalan. InsyaAllah saya akan jawab. Yang mana dapat akses, sila ada masa boleh lah. Semuanya panduan video. Kemudian seminggu sekali saya akan buat sesi live. Saya akan share tentang marketing kepada yang mana mengenali diri saya lah. Yang mana join kelas ni, yang mana solvi, yang beli album. Saya lebih kepada sharing lah. Okay, alright. Next. Terbaik. Okay. Saya macam ni tuan-tuan perempuan lah. Dalam bisnes, ini penceritaan diri saya lah. Sebelum saya boleh buat marketing dan sebagainya ni, saya dulu belajar tak pernah join personal coaching. Tuan-tuan perempuan, saya tak pernah langsung join personal coaching mana-mana orang. Saya belajar tengok video ya. Sebab saya dulu kan bekerja hakiki kan. So tak ada masa lah nak join kelas berbentuk live, berbentuk Zoom. Okay? Saya suka yang video-video punya, yang dah rekod siap. So saya boleh tengok, saya buat, saya
replay, pause. Okay? Ha, itu pembelajaran yang paling senang lagi bagi saya. Sebab kita boleh replay, pause, replay kan. Ulang-ulang kan. Ha, macam itulah. Ha, macam inilah. So, saya decide saya buat kelas macam inilah. So, sebab tu dalam Solvi F-Boom tu pun, group support saya buat bentuk panduan video. Tambah pula technical. Ha, dalam kelas saya ni tak ajar teori. Memang technical. Click by click. Pergi mana, pergi mana, pergi mana. Sebab saya memang tak suka teori. Sebab bila kita nak buat, dia jadi technical lah. Macam F-Boom lah sekarang. Kan? Bila kita nampak pun macam biasa teori. Bila nak buat, oh ini sangkut kat sini, sangkut kat sini. Ini tak boleh. Technical. So, video. Video. Okay. Alright. So, insyaAllah, yes, kena ulang banyak kali. Betul. Betul, boh. Saya tengok video. Saya tak pernah pergi personal coaching. Tak pernah join Zoom live. Sebab technical kan. Benda technical ni kena ulang. Kena buat, praktis, tengok ulang. So, yang mana yang tak dapat access join class, boleh WhatsApp saya. Saya akan bagi access. Okay. Saya dah hantar tadi. Email dua kali. WhatsApp. WhatsApp pukul 3 pagi. WhatsApp tu bukan saya yang WhatsApp, robot yang WhatsApp. Robot tu akan ada nanti. Kita akan ada juga robot WhatsApp. Saya dah, yang tuan puan dapat WhatsApp tu robot yang hantar sebenarnya. Okay. Ada cara jugalah. Tapi saya rasa yang penting saya minta just suggestion pandangan tuan puan, buatlah database. Database, kumpul dia orang. Dia akan, bila kita kumpul diorang satu tempat dan kita engage dengan diorang kan, contoh grup-grup memasak kan, kita bagi resepi, tambah resepi tu memang awesome punya resepi kan, yang memang wanita tergila-gilakan resepi tu, orang suka kita. Bila orang suka, orang minat, kita cakap apa pun orang ikut. Itu sajalah manusia. Macam sekarang lah, saya naikkan personal branding saya macam tu lah. Bila saya buat sharing marketing, saya tak sorok. Mungkin orang lain dia sorok kan, dia ada surface je. Saya jenis hentam dalam. Okay, sampai sedalam saya boleh, saya nak make sure all out. So orang akan suka saya. Bila orang suka, saya promote je software, orang beli. Orang beli. Kadang-kadang saya beli sebab sifu lah. Macam tu dia cakap, saya beli Apple ni sebab sifu lah. Itulah, kita nak jual kuku pun macam tu juga. Kita nak buatkan orang beli kuku bukan sebab kuku, sebab kita. Sampai tahap macam tu lah sekarang. Itu saya nampak game plan dia lah. Okay. Robot WhatsApp terbaik. Robot WhatsApp Solvi ada. Nantilah. Tapi bila ada database baru boleh buat benda tu. Masalah kita database tak ada. Database yang kita ada hanyalah yang dah beli dengan kita. Kemudian yang dah beli jangan lupa rekrut lah. Jangan lupa rekrut. Nanti jadi mistake. Okay, so nak habis dah. Boleh tanya apa-apa lagi. Last beberapa soalan sebelum saya tamatkan sesi Zoom kita yang panjang kali ini. Jangan risau. Setiap minggu insyaAllah saya akan live. Saya akan live di Solvi Private Exclusive Group. Last kali, kalau isu tu sangat-sangat susah, sangat tak boleh lepas, boleh PM admin. Ada link dia dalam email kan, ada link. Okay, ada dia punya t.me. Saya type sini sekali ya, t.me. Di mana kami hire, kami upah dua orang IT untuk jaga admin. Okay, by Telegram. Ada dua orang jaga. Saya tak sempat nak jaga tuan-tuan dan puan. Saya kena buat marketing juga untuk company ni. Okay, dan saya pun ada student request nak buat apa yang saya boleh share lah. Sebenarnya saya bukanlah pro sangat. Saya pun masih lagi belajar. Okay, tapi itulah bila kita tahap ilmu berdasarkan tahap income lah. Tahap income ikut tahap ilmu. Itu bagi saya. So, ada apa-apa soalan? Sebab masa pun dah terlampau lewat. Esok juga ada yang bekerja. Okay, so boleh tanya soalan last sebelum kita tamatkan sesi live dan serahkan kepada Boh Wan. Esok raya Cina, Boh. Esok raya Cina. Oh, esok raya Cina. Boh, saya tak tahu raya apa, Boh. Sebab saya kerja kat rumah. Saya dulu, saya ingat lah sebab dulu kerja kat retail kan. Oh, ingat lah hari ni. Lah. Sekarang raya ke tak raya sama, duduk rumah. Apa lagi ya? Last, minta maaf. Last, sorry, lupa sangat. Sell item to group ni, ni ada explanation. Sell item to group ni, dia boleh pakai. Dia akan post ke buy and sell. Walaupun saya tak gemar dia sebab dia susah nak viral. Tapi kalau tuan-puan nak pakai juga sell item to group, tuan-puan kena pastikan group yang masuk dalam group list ni, group-group yang ada fungsi buy and sell sahaja. Sebab setengah group, last lupa nak beritahu, setengah group
macam kami penduduk Bentong ni, dia tak ada fungsi buy and sell. Dia ada discussion je. So masalah nanti bila robot tu nak post, dia tak ada buy and sell, robot akan hang. Robot stuck. Robot stuck, dia jadi sangkut. So ada yang jadi macam tu lah. So saya advise, saya siap lah sell item to group. Okay, tapi saya tak suggest. Okay, saya punya personal point, dua ni dah padu lah untuk viralkan. Janji anda punya content lah. Tunjukkan diri lah, tunjukkan diri. Cuba tunjukkan diri lah. Tunjukkan diri, orang suka kita, orang akan beli. Itu saja. Okay, tahap influencer. Yes. Betul, influencer kan kaya. Influencer betul kaya. Influencer boleh buat duit, senang. Tapi itulah, bukan senang jadi influencer kan. Kadang-kadang bila kita, dia marketing macam itulah, mempengaruhi orang. Mempengaruhi orang. Bila orang terpengaruh, senang kita nak recommend. Salesman memang macam itulah bagi saya. Bila kita kenal customer, kemudian kita kenal customer, kita tune in masuk, kita nak tahu apa customer nak. Kemudian kita tailikan persamaan antara kita dengan customer, kemudian kita bagi customer trust kat kita, terpengaruh dengan kita, baru kita recommend produk. So senang petik, dapat sale. Macam itulah. Laptop kalau shutdown memang dia tak function lah. Laptop shutdown tak function sebab software tak dapat connection internet. So kalau suggestion, kalau saya hari tu saya beli laptop second hand 400 lebih. Sebab software ni ringan. Janji kalau window tu window 10 dah cukup best dah. Software ni 15 MB je dia punya ni. Dia punya size. Okay. Tapi sekali lagi saya nak information. Kadang-kadang dia fail, dia jadi success, dia fail success balik, tu adalah internet. Connection internet kita terputus dan sebagainya pun ada juga. Kadang-kadang ada juga jadi. Itu explanation fail success. Okay. So setakat itu yang saya boleh ingat. PC mode kena standby. Sebab tu kalau saya, saya beli laptop second hand lah satu. Kalau saya lah. Kalau tuan puan ada laptop second hand lagi best lah. Saya lenjan je, panggil lenjan. Tak tahulah bahasa orang luar lain kan. Sini panggil lenjan. Maksud dia balon je lah laptop tu. Biarlah laptop second hand kan. Tapi kalau ada bajet boleh ambil yang cloud server. Okay, alright. Mungkin kita boleh next join Facebook live saya di group support. Ada lagi Facebook live. Kalau tuan puan ada masa boleh tengok. Dan ada rekod. Setiap live akan direkod. Okay. Itu sahaja. Terima kasih daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kerana sudi membeli FBU. Sekali lagi saya nak utarakan, kalau siapa yang belum dapat akses kelas marketing tu, boleh WhatsApp dengan saya di chat. Saya bagi akses. Okay. Saya tengah dalam fasa ABX sebenarnya. Dalam fasa ABX. Dah lepas 140 video, baru masuk Facebook ad. Panjang gila. Saya nak make sure siap dalam masa 2 bulan lah semua video-video tu. Okay, terima kasih. Terima kasih sangat-sangat. Apa yang baik tu dah petang daripada Allah. Datang daripada Tuhan, yang kelemahan tu daripada saya sendirilah. Dan saya mohon ampun maaf kalau kadang-kadang saya punya admin tu lewat reply kadang-kadang. Kadang-kadang dia cepat, kadang-kadang dia reply lewat sikit. Dia masuk laptop orang. Banyak juga laptop dia masuk tu. Sebab kami daripada Solvi, album ni kita nak bagi terbaik. Kita tak nak bagi macam company software lainnya. Sebab saya sendiri alami benda tu. Beli lepas tu kena tinggal. Beli you pandai-pandai tengok lah. Pandai-pandai tengok tutorial, buat sendiri lah. Tak adalah nak share ilmu ke, nak tolong ke. So itulah kan. Tapi kita tak nak macam tu. Sebab company Solvi ni serius. Okay. Dia, kita akan ada macam-macam lagi software. Software TikTok. Software TikTok. Software WhatsApp dah siap, software Telegram tengah buat, software Instagram dan software TikTok nanti. Instagram dan TikTok. Auto add friend tu, Abu main add rambang kan? Tak. Dia add berdasarkan UID. Kita nak add orang yang aktif. Auto add friend Abu ni best dia add orang yang aktif, yang dia correct daripada UID tu. Tutorial dia ada dalam group support juga, units lah. Saya nak tunjuk pun dah lewat dah. Tapi dia akan add orang-orang yang aktif sahaja. Dia tak add orang sebarangan. Yang mana aktif sahaja. Mengikut tempat mana kita nak. Contoh kita pergi ke grup-grup suri rumah yang aktif.
So dia akan correct grup-grup serumah yang aktif saja. So kita kena cari yang targeted mengikut produk kita lah. Ha, tuan. Okay. Ada video dia memang tuan puan, tuan akan nampak. Bukan kita kena add friend orang yang targeted. Macam tu Faizul buat dulu. Dia pergi add orang-orang yang targeted. So dia punya personal branding sekarang dah kuat. Bila dia buat posting dah ada 30-40 komen dah. Dulu krik-krik kot dia tu. Saya punya partner tu kan. So itu saja tu Abah Wan. Dah lama sangat ni nanti dia penat dah. Okay. Akan ada Facebook live lah. Dalam Facebook group support lah. Boleh nanti ada keluar notification lah. Tak tahu lagi hari apa. Kat unit semua ada. Yes, semua ada. Daripada awal, daripada persediaan account, daripada buka email, install macam mana, masalah, bla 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 bla. 25 video. Okay, okay, thank you, right. Terima kasih banyak. Oh, malam Jumaat ni buah, malam Jumaat. Ah, malam Jumaat hari ni. Kita pun tak ingat hari lah. Malam Jumaat hari ni. Tak ingat hari lah. Kejap. Okay. Betul lah. Nombor aja. Boleh. Kenapa tak boleh keluar ni? Return to meeting. Last. Kalau ada masa masuk dalam Telegram saya kelas marketing tu, tengoklah video-video. Tapi kelas saya taklah advance, taklah cantik macam orang buat website dahsyat-dahsyat punya. Tapi input saya bagi tu all, everything lah yang saya tahu dalam, apa yang ada dalam kepala otak saya, saya share dalam tu. Macam tu lah. Tapi sebab kita akan sentiasa expand kita punya skill marketing. InsyaAllah. Boleh. Bukan, demo. Siapa boleh ambil gambar? Ada yang boleh ambil gambar tak? Demo kita kan ada ni kat sini. Okey, dah boleh. Okey, kita ambil gambar aja. Bukti-bukti korang datang malam ni. Friend malam ni. Sekejap. Okey, buat C ya. Okey, satu. Masuk tak? Masuk. Satu, dua, ada satu, dua, tiga. Tidak boleh pun. Ya, ada dua, ada tiga page. Sekejap. Satu. Oh, page dua. Nampak. Ya. Dua. Dah gambar siapa tak ada? Saya? Oh. Apa? Saya tutup. Saya tutup ke? Bukan. Okay, tiga. Okay. So last, ada apa-apa nak tanya lagi tak? Banyak. Habis eh? Penat apa? Penat lah eh? Saya tengah reply. Saya tengah reply ni. Yang mana nak masuk kelas kan? Saya tengah reply. Dah hantar dah. Jemput masuklah. InsyaAllah. Kelas tu forever lah. Selagi saya ada lagi kat dunia, insyaAllah. Saya cuba apa sajalah. Makin lama makin improve lah. Biasalah. Marketing ni dia macam-macam. Okay, so rasanya selesai coach untuk malam ni? Selesai. Selesai, okay. So, sambung ke Facebook Live. Sambung ke Facebook Live dalam grup. Pada sibu warga kita, banyak share ilmu hari ni. Dan dalam grup yang free tadi pun banyak benda yang korang boleh belajar. Dan untuk akan datang, kita akan setting banyak lagi kelas. Lepas ni insyaAllah kelas untuk Instagram. Saya akan bagi tahu balik dalam grup lah. Nanti untuk grup Jina pun saya akan bagi tahu balik kat Instagram Jina lah. Okay, so untuk malam ni itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik. Semoga korang banyak save, banyak income. Terima kasih bos. Terima kasih Sifu. Semua padu. Terima kasih. Semua stay up. Lewat. Okay, bye. Dah lewat dah. Terima kasih ya. Alright. Semoga berjaya. Jidin dah tidur lagi. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Saya keluar dulu . Okay, saya ada meeting pula. Sambung meeting. Rahsyat. Sambung meeting. So esok ada seminar. Okay. Alright. Macam pun. Okay, bye. Terima kasih, Bo. Nanti apa-apa WhatsApp saya. Okay, N. Satu, dua, tiga.